Okey, doktor, kita boleh mula, doktor? Boleh mula dah, doktor, ya? InsyaAllah. Okey, boleh mula. Alhamdulillah. Okey, doktor, kita boleh mula, doktor? Bismillahirrahmanirrahim. Boleh mula dah, doktor, ya? InsyaAllah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Okey, boleh mula. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ma'. Yang berusaha penyelaras program pembudayaan kajian tindakan dalam kalangan warga pendidik daerah Rompin 2021 yang berbahagia Puan Nur Zafalini, barisan pegawai pejabat pendidikan daerah Rompin dan yang dihormati lagi dikasihi yang berbahagia Dr. Hajah Zailah binti Zainuddin, pensyarah cemerlang IPG Raja Melewa, peserta-peserta kajian tindakan daerah Rompin, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita mulakan pada pagi ini insya-Allah dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina rabbil hamuma kama rabbayana shaghira wa li jami'i mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, berkatilah majlis kami, program kami pada pagi ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Satukanlah hati-hati kami, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jauhkanlah kami semua daripada penyakit COVID-19 ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Sesungguhnya, ya Allah, hanya pada Engkau kami berserah, ya Allah. Hanya pada Engkau kami mohon segalanya, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, jadi pada pagi ini insyaAllah kita berasa beruntung kerana master dalam bidang kajian tindakan ini, Dr. Zailah, Dr. Hajah Zailah sendiri yang ada bersama dengan kita. Selamat datang Dr. Hajah Zailah, secara alamiahnya di PPD Rompin ini, dan insyaAllah kalau diberi kesempatan kita akan bersemuka nanti di Rompin, ya, kalau Allah izinkan nantilah insyaAllah. Baik, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sebelum kita memberi penjelasan yang sepenuhnya kepada Dr. Hajah Zailah tentang kajian tindakan, kita berkenalan dulu dengan beliau, ya. Baiklah, saya baca sedikit biodata Dr. Hajah Zailah. Beliau merupakan bekas guru dan juga ketua bidang sains dan mat di Melaka, Kuala Lumpur, Pulau Pinang, Terengganu dan Pahang. Oh, rupanya Dr. Hajah Zailah pernah bertugas di Pahang juga rupanya, ya. Dan juga beliau pernah bertugas di Jabatan Pendidikan Negeri Pahang dan Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Oh, hebat doktor. Dua JPN berada, eh. Kini beliau bertugas sebagai pensyarah cemerlang Grade Hasi di IPG Kampus Raja Melewa. Beliau berkelulusan BSc di Universiti Kanada tahun 1986 dan juga diploma curriculum dan instructional dan Leadership University of Texas, USA. Allahu Akbar, hebat doktor. 1965 dan beliau melanjutkan pelajaran di UKM, PhD Science and Education pada tahun 2005. Beliau merupakan seorang aktivis kajian tindakan
dan sedang giat di alam maya melalui Dr. Zailah Live YouTube. Setakat ni, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tahu, beliau merupakan YouTuber dan juga subscribe beliau dah sampai mencecah 10K. Masya Allah, hebat doktor ya. Jadi untuk tidak melengahkan masa, kita persilakan master dalam bidang kajian tindakan ini, Dr. Hajah Zailah binti Zainuddin, untuk menyampaikan kajian tindakan. Dipersilakan doktor. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And a very good morning pada semua yang berada di alam maya. Okay, saya nak ucapkan terima kasih terlebih dahulu kepada PPD Rompin kerana sudi mengundang saya pada pagi ini, terutamanya kepada pegawai PPD Rompin sendiri, Encik Ahmad Zamri bin Mat Isa. Okay, thank you juga kepada pengerusi majlis Ustaz Muhammad Rozi bin Muhammad Amin. Alright, also to penyelaras program Puan Noor Zafalini Ghazali. Alright, thank you so much. Bersyukur pada Allah kerana dengan limpahnya dapat ya rezeki kita bertemu di alam maya hari ini. Saya rasa sangat bersyukurlah. Cuma saya mohonlah untuk semangat kat saya, bukalah kamera ya. Mudah-mudahan kita dapat berinteraksi. Tak syok lah kan, you all tengok saya tengok komputer kan. Jadi biar semangat sikit lah ya. Alhamdulillah, insyaAllah. Okay, hopefully ada interaksi ya. Ini satu cabaran juga ni, kita umur-umur macam ni nak duduk sejam ni ya. Bukan mudah. Right, insyaAllah target saya pagi ini, tiga perkara nak saya sampaikan. Okay, yang pertama yang paling mencabar sekali, bagaimana kita nak memotivasi, menginspirasi especially cikgu-cikgu di bawah organisasi tuan-tuan ya. Sebelum kita nak memotivasikan orang, how do we motivate ourselves to do an action research? Tambah-tambah lagi, kalau kita tak jelas, kalau kita tak tahu, orang kata tak kenal maka tak cinta. Okay, dah ada motivation nak tahu pula. Tapi yang nombor dua ni saya rasa tak perlu terangkan, sikit saja saya akan mention. Hopefully, I'm sure you are aware tentang kajian tindakan ni pasal it's been around for a long time. I'm sure you have done it. Hopefully apa yang saya sampaikan ini will add some value. Value added kata orang. Tambahan saja untuk cantikkan lagi ilmu kita. Dan bagaimana kita nak berkongsi ya, menulis. Ya. Mungkin anda dah ada cara format ya, yang saya berikan ini satu lagi alternatif. Bagaimana ya, hopefully boleh memotivasikan anda semua. Ya. InsyaAllah kalau ada masa. Q&A ni tak semestinya at the end. If you have any doubt, ada you rasa tak faham, you can just buka mic dan boleh terjah saya ya. Alright. Banyak persoalan-persoalan ini sepanjang saya menyampaikan ya, input kajian tindakan, banyak yang tanya nak kena inovasi dulu ke? Mana dulu? Kajian tindakan dulu ke inovasi dulu? Nak dapat idea kat mana, contoh kat mana, cycle ni ada berapa, kan, nak buat apa, buat kajian tindakan ni. These are some of the issues lah. I'm sure all of you di Rompin juga have all these kind of questions in your mind. How do we begin, nak dapat idea mana ni, kan, apa isu. Banyak tajuk orang dah buat dah, nak buat tajuk ni orang dah buat dah, kan. Jadi, ini persoalan-persoalan yang hopefully insyaAllah selepas sesi saya ni terjawab semuanya. Ya, ini isu-isu dia lah. Saya nak mulakan begini ya. Ini saya nak mulakan dengan sabda Nabi Baginda junjungan kita lah, Nabi Muhammad SAW. Baginda mengatakan, kita semua dah maklum dah hadis ni ya. Hari ni kita berada dalam majlis ilmu yang mulia ya. Orang kata majlis ilmu ni ialah antara satu jalan ke syurga ya, yang merupakan satu kewajipan untuk kita lah ya. Ini satu motivasi jugalah kan. Majlis ilmu ni kalau kita niat yang baik, kita betulkan niat kita kerana Allah nak memperbaiki diri, okay, untuk mengangkat
kejahilan diri dan kejahilan orang lain. Ini yang dinyatakan saya sangat teruji. Tetapi ada tambahannya, ya. Saya sekarang sedang mempromosikan 40 strategi Rasulullah, ya. Saya tengah menelaah buku ini. Siapa yang tak ada idea nak buat syarat itu, dalam ni banyak, ya, teknik tadi Rasulullah. Ya, ruginya kalau kita tak tahu, ya. Kalau kita tak ada niat, ya, nak melaksanakan sunnah itu, rugi kita dapat pahala kita. Yang menariknya dalam buku ini dikatakan, rupanya bukan setakat belajar saja menjadi tuntutan kepada kita, tetapi mengajar juga. Ya, kita wajib, ada kewajipan untuk menuntut ilmu dan mengajarkannya. Begitulah, ya, bila saya membaca buku ini, dikatakan macam mana Rasulullah SAW dapat membasmi, ya, buta huruf dengan begitu cepat sekali, kerana konsep yang dibuat adalah baginda akan mengajar sahabat-sahabat dan sahabat-sahabat akan mengajar pula orang lain. Menjadi tuntutan, ya, kepada kita yang tahu apa ilmu kita ada, kita kena cepat-cepat pastikan, ya, orang yang dekat-dekat dahulu, kemudian orang yang jauh-jauh. Jadi everybody melaksanakan tugas menyampaikan ini, ya. Dia kata, ini dalam kitab, ya, Syekh Al-Alamah Mustafa Zurqa, ya. Dia kata apabila orang berilmu tu tak mau mencurahkan ilmunya dan yang jahil pula cuai untuk menuntutnya, maka kedua-duanya berhak takzir ni, macam denda lah, denda orang merokok kena denda, kan. Macam itulah, ya. Jadi kita tambahan pula, agama kita sangat menuntut kita sentiasa nak menambah baik amalan kita. Ini cantik, ya. Ini satu maknanya bagi saya lah. Satu motivasi intrinsik. Kita sentiasa nak tambah baik, ya, amalan kita. Jadi budaya yang nak kita pupuk ni, yang kita semai ni, belajar mengajar, belajar mengajar. Kalau kita mengajar ni maknanya kita dah duduk dalam satu profession yang mulia, ya, memberi manfaat kepada orang lain, ya. Tetapi kalau kajian tindakan ini, dia lebih kepada menambah baik kita punya amalan. Jadi kita tambah baik amalan tu, kita ajar pula orang lain. Ya. Jadi itulah, ya, antara yang hikmah yang tersembunyi, ya, dalam kajian tindakan ini. Dan saya harap, ya, semua boleh dapatkanlah buku ini. Saya sangat seronok, ya, membaca buku ini, dan saya sedang mempromosikan semua teknik dalam Dr. Zalan Live, tajuk 40 teknik gaya Rasulullah mendidik. Alright. Saya nak mula begini. Hari ini Malaysia, kita sedang struggle. We've been trapped in this middle income nation for so long. Ini saya dah belum mula tajuk lagi, ya. Saya daripada kecil, cikgu saya cakap, Malaysia negara sedang membangun, ya. Kita sepatutnya mencapai negara maju hari itu tahun 2020, ya. Tapi kita belum lagi dapat capai, tambah lagi, ya, 2050. Jadi kita, saya sekarang pun beritahu cucu saya, Malaysia negara sedang membangun. Dari segi kegembiraan, dia kata happiness index, ini kajian yang dibuatlah, kan. Orang Singapura katanya lebih happy daripada orang Malaysia. Tak tahu ni kajian kata, ya. Maknanya kita income tak berapa. Ya. Happy pun tak berapa. Kalau kita tengok, eh, kita tak nak pula jadi macam Korea. Dia high income tapi ramai pula yang bunuh diri. Jepun pun sama. Kita nak, kalau boleh, kita ni high income dan bahagia. Itu kita nak capai. Kalau kita tengok analogi, ya. Kita tengok Korea tahun 70-an, dia lebih kurang sama kita. Korea ni negara yang miskin, dia berperang, sentiasa berperang saudara, ya. Tetapi tuan-tuan, Korea menjadi negara maju, became fully developed nation in less than 30 years. In 28 years, dia dah berjaya jadi negara yang maju, ya, maju. Kalau kita tengok mengapa Korea begitu kaya, begitu maju. Kalau kita tengok bagaimana dia mempromosikan. Dia mempromosikan. Cuma tengok makanan dia. Makanan Korea di Malaysia. Kita tak usah katalah negara. Kita kata bagaimana Korea menakluk Malaysia. Ya. Dari segi makanan, cuba you tengok. Dekat Family Mart pun ada. Begitu banyak, kalau you pergi tengok shopping mall. Kalau OIM mall tu memang kat ground floor tu banyak dah tukar makanan Korea. Kalau begitu juga, dia punya movie dia. Ini movie yang pertama saya tengok lah, Winter Sonata. Memang sedap, ya. Memang menitik-nitik lah air mata tu kalau menengok. Tu tak campur lagi music dia, ya. K-pop World Festival ni,
dia buat World Festival ni buat kat Malaysia. Begitu juga keretanya, saya sendiri pun bawa Hyundai pasal teknologi dia. Ya. Begitu juga phone, saya ada 8 biji ni Samsung. Ya. Dan begitu juga barang-barang kat GoShop. Saya peminat GoShop lah dengan Periuk. Saya tengok made in Korea, mak pun made in Korea. So, macam mana dia tak kaya? Dia punya ais kacang pun kat Malaysia ni, ni saya ambil gambar sebelum pandemik. Ya. Ini Hanbin, ya. Ha, ini ais kacang Korea. Kalau di IOM Mall tu, walaupun dia sangat mahal, bukan RM5, RM10 ni, kat RM20. Ya? Cuba you tengok dia punya ais tu, memang kalau masuk dalam mulut, Masya Allah ya. Ha, begitu Ustaz, tapi nak masuk tu agak susah lah, tak tahulah pandemik ni macam mana. Ya? So kita tengok ya. Kalau kita tengok the 10 most valuable brand in the world ya. Hanya dua saja negara Asia yang dapat menembus ya. Amerika, ya, iaitu Samsung dan juga satu syarikat daripada Korea dan satu syarikat daripada China. Alright. Apa kaitannya? Kalau saya Google, kajian ni saya buat tahun 2019. Saya Google dekat internet, education in the world, siapa nombor satu akan kuliah, akan keluar Korea. Korea is number one in terms of education. Jadi, kalau kita tengok dari segi modal insan pun, Malaysia ni kita punya corruption perception pun lebih kurang macam tu je. 50, 51, 50, 40, lebih kurang 50% je. Okay, that's how kita gambarkan macam mana the quality yeah, of modern insight. Jadi saya sangat percaya. Saya sangat setuju dengan Nelson Mandela yang mengatakan education is the best weapon to change the world. Yeah, kalau kita nak keluar daripada kemiskinan pun, kita mesti melalui education. Jadi kita dalam bidang education ini, dalam KPM, mempunyai satu tanggungjawab yang amat berat. Ini di bawah batu jemala kita lah. Ya, untuk nak melahirkan, nak mengeluarkan Malaysia. We've been trapped and terperangkap dalam a middle income nation for so very long. Ya. Hopefully in your personal book, you can write apa perkara-perkara yang you sudah tahu setakat ini. Okay, especially dalam konteks action research, apa yang you nak tahu? You tuliskan. Ini personal lah, individual, dan akhir sekali at the end of the session nanti, you boleh check sama ada your expectation tu sampai tak. Saya menjawab tidak persoalan-persoalan anda. Jika tak menjawab, nanti anda boleh tanyakan lah. You plan from now. Ya, ini teknik KWL selalu saya guna untuk kelas saya ya. Kalau kita beri bahan bacaan kepada student, make sure bagi dia borang ni atau dia mereka buat borang sendiri. Apa yang dia baca, apa yang dia faham, dia tulis. Apa yang dia tak faham, dia tulis kat tengah. Nanti dekat sekolah, dia boleh check lah sama ada persoalan dia terjawab atau tidak. Okay, let me start now. Kita nak meningkatkan quality education Malaysia, cikgu. That's the target. Alright? Pembelajaran, mastery learning. Teori pembelajaran mastery kata apa? Kita tolak student yang masalah pendengaran, penglihatan, special education kita tolak. Ya. Ini kita kata normal. Semua pelajar normal boleh berjaya sekiranya pengajaran cikgu berkualiti. Okay. Kalau kajian oleh McKenzie pun kata, tak ada education, tak ada sistem, tak ada pengetua sekalipun, kalau cikgu dalam kelas itu berkualiti, budak boleh berjaya. Dia surpass the system, even the system. Tak ada sistem pun tak apa, dia kata. Ini kajian oleh McKenzie. Okay? Jadi sekarang ni kita fokus macam mana? Macam mana kita nak lahirkan guru-guru berkualiti di rompen ini? Okay, saya punya pendapat ya. Saya punya pandangan, guru yang berkualiti itu, yang banyak definisi, saya tak apa nak seronok. Saya seronok dengan definisi ini. Guru yang berkualiti bagi saya adalah mereka yang mengamalkan amalan terbaik. Amalan terbaik ni dia tak tetap. Dia sangat dinamik. Semalam punya terbaik mungkin hari ni tak baik dah. Saya banyak ya sebelum pandemik saya mempromosikan active fun and thinking classroom. Banyak strategi-strategi yang saya kongsikan. Melalui ini asalnya kajian tindakan saya juga. Alright. Saya dapati banyak dah tak relevan dah. With pandemik. Sekarang masuk pula digital. So you have to always improve teknik-teknik tersebutlah, dia tak dynamic ya. Alright. Kalau di segi kajian pula, itu tadi saya katalah. Tapi
James Strongi pula kata. Dia kata berkualiti ni, dia kata cikgu yang berkesan. Berkesan ni macam mana? Strongi menggariskan 12. Maknanya kalau cikgu tu pandai bercakap, cikgu tu pandai kemahiran pedagogi, cikgu tu ada sertifikat yang bagus ya. Dia ada dalam bidang itulah. Ada pengetahuan konten. Tapi saya tak tengok yang bawah-bawah, saya tak tengok. Kita tengok top 3 je. Okey. Top 2 lah, top 2. Verbal ni memang Allah bagilah. Kalau kita tak ada kemahiran verbal yang bagus, you kena practice. Ni kena depan cermin. Okey. Macam kalau boleh bercakap ya dengan confident, itu kadang-kadang bonus. You are born with it. If you are not, you can always practice. Ni betul. Tapi yang kedua ni, saya nak tertarik dengan yang kedua ni, kemahiran pedagogi ni, ini yang banyak kita perlu mantapkan. Yang saya seronok, sebab kemahiran pedagogi ini boleh ditambah baik dengan kajian tindakan. Alright, kat sinilah kita main peranan. Macam mana kita nak pastikan kita punya kemahiran pedagogi itu is the best. Kalau nak dapat guru yang berkesan tu, alright, nak kena buat, nak tingkatkan kita punya pedagogi. Kalau kita tengok sekarang kita masuk pula kepada penyelidikan. Kajian mengatakan terlalu banyak kajian-kajian yang dibuat di universiti kurang dapat memberi manfaat kepada guru-guru di sekolah. Banyak research at university cannot be applied to the classroom. Ini bukan saya kata ya. Masa saya buat PhD saya banyak kajian-kajian menyebabkan ada gap antara universiti dengan cikgu. Itu sebab kalau banyak masa saya jadi cikgu dulu, masa saya dekat selalu pergi IAB awal-awal umur 30 dulu, bayar-bayar kati resen tu kan. Tengok orang bentang kajian, saya tak faham. Saya tak faham, akhirnya saya tidur. Dengan statistik-statistiknya nilai T, nilai P, saya tak boleh connect dengan diri saya. Okay? Apabila saya didedahkan dengan kajian tindakan, bila saya dengar orang bentang kajian, saya boleh faham, saya boleh ikuti pembentangan itu. Sebab kajian tindakan ni dia berbentuk cerita sahaja. Dia bercerita. Maka daripada situ saya berminat dengan kajian tindakan. Alright. Jadi bila kita buat kajian dengan cikgu, kita sentiasalah improve kita punya practice. Tak adalah kita cikgu berpengalaman 20 tahun tapi amalan setahun kita repeat 19 tahun. Jadi 20 tahun. Kita tak nak macam tu. Jadi kalau kita tengok kita sebagai cikgu, kita di sekolah ni banyak dah buat laporan-laporan kan. Kalau saya nak tanyalah cikgu Darlina Ramli ni, agaknya apa cikgu beza laporan dengan research, report and research? What do you think the difference? Boleh buka mic? Orang lain boleh tulis dekat komen, dekat chat. What do you think the difference, Darlina? Selamat pagi doktor. Ya, morning. Bagi saya beza report dan research ni, report ni adalah sesuatu yang kita lapor berdasarkan pemerhatian kita. Dan research ni pula apa yang kita kaji berdasarkan pemerhatian juga, berdasarkan satu isu. Kemudian kita kaji dan bila kajian tindakan, kita ambil tindakan terhadap sesuatu tu. Bolehlah satu markah. Terima kasih doktor. Pasal Darlina very sangat cantik pagi ni. Dah bagilah satu markah. Orang lain? Nampak macam sama. Muhammad, report ialah laporan, research adalah problem, solve problem. Dia translate aja. Report adalah laporan, research adalah kajian. Alright, dia satu perkataan je yang membezakan dia, ya? Yeah? Laporan terperinci, kajian tindakan ada format. Adrian, okay, thank you. Alright, the only difference antara banyak research, macam contoh saya, banyak laporan-laporan saya boleh transfer, jadikan dia research. Yang membezakan laporan dengan research adalah tinjauan literatur. Kalau dalam report, dia tak ada tinjauan literatur. Tinjauan literatur ni sangat penting dalam research. Kenapa? Contoh kalau kita tengok ini kan, takut pula orang nak buat PhD sekarang. Nak tulis.
Kalau orang buat, ini PhD saya lah. PhD saya, tengok tebal ni. Yang tebal ni, kenapa? Yang tebal ni, tinjauan literatur. Ya? Ya, tinjauan literatur untuk PhD saja 90 muka surat. 89-90 muka surat saya punya lah. Kalau master tu dalam 50, dia half of PhD. Sebab apa literatur? Literatur ni lah yang membuatkan ilmu you tu mendalam. Sebab you kena baca. Sebab bila you buat kajian, you membaca dan it will put you, akan memberi you pengetahuan. Deep understanding. Kalau buat laporan, laporan you lapor je lah. Apa benda? Tak ada pun pembacaan ilmiah. Jadi pembacaan ilmiah ini akan menjadikan laporan itu akademik. Itu je beza dia. Jadi kalau tak, dalam kajian tindakan anda, tak ada tinjauan literatur, dia jadi laporan biasa-biasa ya. Laporan. Ya. Jadi kalau cikgu ada banyak laporan-laporan tu, nak jadikan dia kajian, tambah aja tinjauan literatur. Kalau tinjauan literatur ni, that will give you the knowledge. You have deep understanding. Baca teori-teori dan sebagainya, ya. Sebenarnya, bila kita sebut penyelidikan, ada dua perkara cikgu kena tahu. Kadang-kadang kalau saya buat temuduga pun orang nak yang dia kata, saya kata, boleh berikan saya reka bentuk penyelidikan kuantitatif, kualitatif, dia kata. Itu adalah approach, pendekatan. Pendekatan ada dua. Kuanti ni nombor-nombor, kuali ni tulis-tulis. Ya? Tetapi dalam kuanti tu ada beberapa, ada banyaklah reka bentuk, saya nak bagi yang popular sahaja. Okay. Reka bentuk ni design, orang putih dia lah. Ada kajian SP. Jadi all the reka bentuk ni cikgu, it is just a vehicle, kenderaan untuk bawa you satu tempat. Kalau you nak pergi, nak buat kajian untuk menguji hipotesis, ya, untuk buat hipotesis dan buat generalisasi, itu kita pakai eksperimen. Macam kita kat makma dululah, kan? Kita nak kaji apa hubungan berat dengan panjang mandul. Saya cikgu fizik. Jadi kita buat hipotesis. Hipotesis dia apa? Makin panjang bandul, makin tinggi tempoh, contoh. Lepas tu kita buat eksperimen. Kita tengok dapatan dia. Maka hipotesis tadi boleh diterima. Betul lah. Panjang bertambah, tempoh bertambah. Contohlah. Kita terima. Sama ada terima ataupun tolak hipotesis. Itu eksperimen. Ya? Ataupun kuasai. Kuasai ni kalau kita tak dapat buat pemilihan secara rawak, kita buat satu grup sahaja. Okay? Kalau kita nak lihat persepsi pula, kita buat tinjauan. Kalau kita nak tengok hubungan antara pemboleh ubah, apa hubungan panjang dengan berat, kita buat korelasi. Ya? Kalau dari sekuali pula, kita nak tengok culture, budaya, kita pakai etnografi. Kalau kita nak memerihalkan satu fenomena yang hebat, macam mana sekolah ni, masuk je budak dapat 5A. Masuk je budak dapat 5A. Tengok sikit, case. Kes tu tak boleh pula kajian kes tu melihat diri sendiri. Tu ramai orang buat kata, kamu buat kajian apa ni? Saya buat kajian kes. Kes apa? Saya mengajar. Apa hebatnya kamu mengajar tu sampai nak buat kajian kes tu? Kan tak boleh lah pakai kes tu mengaji diri sendiri. Itu kajian tindakan. Ada banyak orang keliru kajian kes dan kajian tindakan. Okay, kajian kes ni tengok benda lain. You sebagai penyelidik, you tengok orang lain. Kajian sejarah nak tengok macam mana Petronas membangun. Kaji sejarah dia. Tu kajian sejarah. Mengkaji sesuatu organisasi, contoh. Kajian tindakan ni is the only kajian yang melihat diri sendiri. Kita mengkaji kita. Tujuan dia apa nak tengok kita tu? Nak tambah baik amalan. Okay? Kalau nak tambah baik amalan, tak bolehlah guna. Jadi bila kita nak guna kajian tindakan, ada di dunia disiplin. Jangan main hentam je. Janganlah buat macam eksperimen pula. Nak ada sampel, nak ada pretest, nak ada posttest. Jadi keliru lah. Nampak macam kajian tindakan nampak macam eksperimen. Terlalu banyak di internet macam tu. Itu sebab saya ambil keputusan dengan alam maya ni, saya pergilah sikit-sikit bagi terangkan. Walaupun ada penentangan, marah kan. Apalah Dr. Zailan, kita dah lama dah buat pretest posttest ni. Kan? Jadi kita betulkan, biasakan yang betul. Alright? Sebab dia sangat mirip, saya faham kenapa banyak kekeliruan di internet. Kajian tindakan dia sangat mirip dengan kajian eksperimen sebab kedua-dua reka bentuk ini menggunakan intervensi. Contoh, intervensi e-book. Kan, penggunaan e-book. Kalau kita nak lihat keberkesanan, okay, e-book itu, kita gunalah eksperimen.
Kita dah tengok keberkesanan dia. Kita tengok satu kumpulan guna e-book, satu kumpulan guna tradisi. Kita buat secara eksperimen. Bukan kita buat, orang lain buat. Kita mengkaji. Ya, kita pengkaji. Kita tak ada kena-mengena dengan pelaksanaan e-book itu. Kita researcher saja. Tetapi kalau kita kajian tindakan, kita nak guna e-book, bukan kita nak macam kesan-kesanan, kita nak menggunakan. Kita nak menghuraikan bagaimana you melaksanakan e-book itu, menggunakan e-book itu dalam pembelajaran bahasa Melayu. Contoh, I just want to describe. Saya nak cerita ni, macam mana saya menggunakan e-book dalam pembelajaran bahasa Melayu. Contohlah untuk mengajar karangan and so on. Nampak beza? Jadi perbezaannya lah, intervensi dalam kajian eksperimen diuji. Ya, dia ada buat hipotesis, maknanya bagus, berkesan pakai ni. Kita terima ke tak terima melalui kita punya data. Dalam kajian tindakan, intervensi itu tidak diuji. Dia nak cerita je, macam kita nak cerita macam mana saya buat rendang. Saya selalu buat kata, macam mana kita nak cerita macam mana saya buat rendang. Ni cara dia, saya buat rendang di sembilan. Ni pakai daging macam ni, lada banyak ni, garam banyak ni, bawang banyak ni. Ni cara buat dia mula tumis menjadi. Ya, kita describe in detail. Apa tujuannya kita describe in detail? Supaya orang lain boleh menantu saya boleh buat juga. Tapi walau macam mana pun, bila orang tu buat rendang dekat kondo dia, anak saya duduk kat Putrajaya, dia tak akan dapat rasa rendang macam saya. Sebab santan dia kat saya berjaya tu, mungkin dia pakai santan kotak. Dia punya cili tak sama macam cili dekat Seremban ni kodeh. Dia akan rasa lain. Tak apalah. Yang penting, ya, dia pun buat rendang. Alright. Jadi, kita tak ada nak katalah rendang saya yang terbaik. Saya kata rendang saya sedap. Orang lain mungkin tak sedap. Janganlah kita buat kajian tindakan kata, oh inilah cara pengasuh yang kajian ini membuktikan bahawa, wah, kan, inilah kaedah yang terbaik. Janganlah perasan. Jadi, kita tak nak macam tu. Okay. Ini banyak misconception yang hari ini. InsyaAllah saya nak betulkan, ya. Jadi kalau dalam kajian tindakan itu tak adalah istilah pre-test, post-test, maka ada pre-test macam ni, ada markah post-test macam ni, maka berkesan, ni membuktikan. Jadi tak adalah tulis macam tu. Ini yang McNiff, ya. McNiff beritahu saya dalam satu seminar di International Conference di ICAR dulu. Jerit-jerit kawan tu atas pentas. Kau ramai sangat orang guna. Dia kata, no please. Kata, ya. Begitu juga Bridget Somek. No pre-test and post-test in action research. Ya. Ini semua orang dah tahulah kan, AR ni untuk tambah baik amalan sendiri, alright? Ada pula orang tanya saya, ni saya punya presentation ni, it is based on banyak orang tanya. Alah doktor, saya nak buat master, kata dia. Pensyarah universiti tak terima lah action research ni. Saya kata, bila pula tak terima, saya kata kan, saya pun buat kat Malaysia, bukan buat kat overseas pun. Nak murid saya buat kat overseas. Apa beza? Ya, saya selalu kata macam ni. You kalau nak buat PhD ni, saya kata you tak bolehlah buat lempeng. Buat lempeng kat universiti tu, dia tolak, dia reject lah. Banyak ni pasal kita cikgu, kita bawa classroom research kita tu pergi buat master. Memanglah universiti tak nak, kan? Macam contoh, kita buat kat kelas kita macam mana nak apa sepe. Dua hari dah selesai dah. Macam mana nak selesaikan pecahan ni. Tiga hari, dua PMP dah selesai. Itu lempeng biasa kita buat dalam kelas. Macam mana nak ajar karangan, macam mana nak mengembangkan karangan ni. Seminggu dah selesai. Tak boleh lah, marah universiti. Kan? Kalau kita nak buat peringkat sarjana ni, cari isu-isu yang tak boleh selesai seminggu. Contoh, apa tak boleh selesai seminggu? Contoh, you nak buat mempromosikan PLC contoh. You nak adakan, nak buat budaya PLC. Mungkin PLC ni ambil masa macam mana you nak begin. Ya, professional learning community kat sekolah you. Benda ni tak boleh selesai 3 hari, seminggu, 2 minggu tak selesai. Problem 3-4 bulan. Okay, you nak embark on the PLC culture. Alright. Contoh, you guru SPBT. Ya, saya tahu SPBT ni, pasal Cathy Rayson, dulu dia SPBT dia kata kat saya. Kalau you nak buat master, you volunteer. Cikgu, saya nak jadi SPBT tahun lepas, saya nak buat master. Dia bagus orang buat action research ni, kalau you tak bercuti. Saya dulu buat PhD, KPM bagi cuti 3 tahun. Peninglah saya pasal saya tak ada amalan.
saya kena berkolaboratif atau saya buat action research yang secara kolaboratif. Saya pula bertindak sebagai rakan kritikal. Kalau you SPPT, you kata cikgu saya nak jadi guru SPPT sebab tahun lepas saya nak buat master. Saya ni nak buat satu, saya nak develop satu sistem, satu software, saya ada software ni untuk distribution buku teks yang cekap. Yeah, you nak develop satu sistem. Okay, that's probably, ini tak boleh selesai. You nak develop the system, nak develop software, mungkin ambil masa lama. Ini master lah. Kalau you nak buat kedoktoran pula, tak bolehlah buat benda-benda yang boleh selesai 3 bulan. Sebab dia bagi cuti pun 3 tahun. Ini mesti isu yang mencabar. Contoh apa? Contoh you penolong kanan. You kata, atau you punya guru besar. You kata, saya sekarang ni TS25. Saya nak membangunkan sekolah TS25. Macam mana saya nak bangunkan sekolah TS25? Ini tak boleh selesai 3 bulan, cikgu. Nak buat sekolah TS25, mau makan tahun. Ini barulah level. Macam mana kita nak buat sekolah PAK21? Cikgu, kita kalau boleh nak cari, nak resepi-resepi ni. Kalau macam kalau kita pergi kat YouTube kan. Kan ada banyak resepi. Resepi laksa Kedah, laksa Penang, laksa apa. Sekarang you boleh cari kan senang. Nak masak senang tapi nak ngajar tak ada. Macam mana orang nak buat pembelajaran bermakna? Tak ada lagi orang buat. Sekarang ni tambah-tambah pandemik ni. Banyak benda-benda baru. Macam mana nak buat pembelajaran bermakna pasca COVID? Macam mana nak mempromosikan critical thinking? Macam mana nak boleh orang, budak-budak boleh berhujah dengan baik? Macam mana orang boleh berkarya kreatif? Ya? Cari. Gunakan synaptic pasca COVID. Banyak cikgu. Kita kalau boleh, apa beza literature review? Sama je. Tinjauan literatur cakap Melayu, literature review cakap putih. Itu soalan eh. Apa saya cakap tadi? Apa saya cakap tadi? Lupa dah. Okay, resepi. Kita kalau boleh, banyak resepi-resepi. Bila orang nak tengok macam mana nak buat pembelajaran bermakna dalam TS25 kan, cikgu pun tak tahu. Cikgu tengok dekat YouTube siapa-siapa. Ini resepi pembelajaran bermakna. Kita nak create lah macam-macam resepi ni. Ada minta maaf doktor, ada soalan tu. Bagaimana dikatakan masa untuk menyiapkan kajian tindakan doktor? Soalan pertama. Macam mana? Kat mana? Soalan? Bagaimana dengan jangka masa untuk menyiapkan kajian tindakan? Ruangan setting tu ada soalan. Doktor, saya ada 2 soalan. Bagaimana jangka masa kajian tindakan? Kalau nak buat master 3 tahun lah cikgu. Kalau nak buat yang peringkat kelas punya, jangan lama-lama. Sebulan dah lah. Intervensi pun 2 minggu je. Kan? So lama-lama. Orang buat kajian tindakan. Macam saya sekarang, saya tengah buat kajian tindakan. Tapi saya buat tentang CPD dalam talian. Ya, saya buat intervensi saya Dr. Zailah Live. Biasa dia hari tu, masa sebelum pandemik hari tu, saya banyak pergi ceramah, orang jemput. Pergi sana, pergi bagi keynote, seminar sana. Jadi saya begitu hektik, sekejap pergi Johor, sekejap pergi apa, dengan kelas lagi kan saya nak susun jadual. Tiba-tiba dapat cuti 2 minggu. PKP pertama, wah saya kata, saya macam mula-mula suka. Happy dia dapat rehat. Tengok-tengok kat internet dekat Wuhan. Lama ni. Alamak, saya kata. Macam mana nak sampai ke berhasilan? Nampak saya dah bersoalan. Pasal dia dah jadi culture diri tau. Bila ibu AR ni jadi culture. Macam mana nak capai keberhasilan? Macam ni tak boleh pergi sekolah ni. Ceramah tak boleh jalan. Berat ni, saya kata. Kan? Lepas saya tengok lama ni. Saya tengok kat Google kan. Lama ditutup semua. Cikgu sekolah tutup. Tapi saya tahu. Cikgu-cikgu duduk kat YouTube masa PKP, dia orang masak kan? Dia orang suka masak. Saya kata saya kena pergi cari ni cikgu kat YouTube. Apa saya buat? Mula-mula benda ni, kalau you nak dapat idea, you tak boleh fikir tau. Macam nak fikir macam formal tak? Banyak kita dapat idea ni kat mana? Kat bilik air. Saya kat bilik air cukup banyak idea. Pagi-pagi. Masa bawa kereta, siapa yang travel? Masa bawa kereta tu banyak. Masa tu you tenang. Satu hari saya duduk rumah menantu saya. Saya tengok menantu saya ni artis. Dia buat live Instagram. Saya tengok dia cakap merapu-rapu. Tapi ramai pula orang dengar. Aku kata tak boleh jadi ni. Aku dia lagi banyak ilmu. Macam mana you buat tu? Maka dia pun datanglah rumah. Cik Ibu dia kata. Dialah perkenalkan Zoom dengan saya lah. Akhirnya saya pendekkan cerita lah.
Maka saya pun mulalah menjinak-jinak diri dalam YouTube kan. Mula-mula tu macam-macam lah problem kan. Belajarlah dengan anak-anak. Saya pun dah adalah 5 orang subscriber kan. Sekarang dah ada 11,000 lebih. Daripada 5 orang saya paksa anak saya semua, suami saya follow, subscribe. Sekarang kan. Jadi saya pendekkan cerita, itulah intervensi saya. Sekarang ni kalau dulu setahun saya bolehlah saya sentuh maksimum 5,000 guru. Adalah kadang-kadang 4,000 lebih, kadang-kadang sampai 5,000. Sekarang ni satu hari boleh capai 50,000. Ada satu slot saya buat terus 30,000. Jadi saya punya keberhasilan, jadi itulah dia kata improving practice. Kan? With new knowledge. Pengetahuan baru. Alright? Jadi itu satu kajian, that is what the actual research I've been doing now lah. Alright? Ada soalan lagi? Ada soalan beritahu saya eh? Jadi saya rumuskan ini, you all boleh baca nanti. Yang penting action research ni bukan untuk buat generalisasi, bukan untuk tengok keberkesanan, bukan untuk bukti apa-apa. Just nak tambah baik amalan saya, saya nak cerita macam mana saya tambah baik amalan, macam mana saya buat CPD saya sekarang, itu nak cerita. Macam mana. Okay? Jadi, di mana dia punya reka bentuk tu sangat fleksibel, tak tetap. Ya? Saya nak buat kat satu kelas. Cycle pertama nak buat satu kelas. Cycle kedua nak buat pula untuk remedial saja, boleh? Tak ada masalah. Yang ketiga, cycle ketika saya nak fokus kepada enrichment pula, boleh? Tak ada masalah. Kita buat dia. Kan? Sebab kita ni mengkaji diri kita. Mesti ada pre-test post-test. Rosmaini, kajian tindakan tak boleh pre-test post-test sayang. Tak boleh. Ya? Elakkan. Cuba elakkan. Ya? Dia macam mana boleh timbul pre-test post-test ni? Asalnya dulu EPRD tahun 90-an, kawan-kawan saya juga tu yang buat buat modul kajian tindakan yang pertama EPRD. Dia pun mereka pergi ke UK. Bila mereka buat modul, dah cantik dah. Elok tak ada pre-test post-test. Tiba-tiba request daripada cikgu-cikgu nak contoh. Pada ketika itu tahun 90-an, mana ada cikgu buat AR lagi? Tak ada, tapi cikgu-cikgu nak contoh kan, kita suka contoh. Ramai minta contoh, saya tak beri contoh. Sebab nanti semua ikut saya. Tak ada kreativiti nanti, semua ikut Dr. Zailah. Alright? Jadi apa yang berlaku? Nak juga research, jadi diminta satu grup cikgu buat satu contoh. Dan ketika itu tak ada lagi ya pegawai-pegawai, semua background eksperimental. Ya, yeah, research baru kat Malaysia masa itu. Tak ada lagi orang buat PhD, Dr. Zailah pun tak ada lagi. Saya pun tak kenal lagi AI masa tu, baru belajar sikit-sikit. Maka bila pegawai EPRD yang sebagai penasihat tu, dia background eksperimen, maka dia menggunakanlah istilah pre-test post-test. Walaupun dalam modul kat depan tu, tak ada sebut. Data yang disebut banyaknya video, audio, diary, nota lapangan, ujian-ujian biasa, ya. Ujian topikal tu tak ada masalah, lebaran kerja. Sekarang ni boleh ambil, saya kutip data banyak daripada Facebook, daripada Instagram, daripada TikTok. Dulu tak ada. Sekarang dah masukkan dah. Boleh masuk, ya. Jadi cikgu tu pun buatlah contoh yang menggunakan pre and post. Jadi satu Malaysia lah bermula pre and post ketika itu. Itu yang banyak kekeliruan. Sekarang ni dah ramai orang buat PhD, dah balik kan. Jadi kita nak mula betulkan balik, ya. Alright. Jadi bahasanya mudah saja. Dia konteks semasa, ya, natural setting, tak payah kontrol-kontrol, tak payah, ya. Dan kita gunakan very simple language sahaja. Bila kita buat analisis, cikgu, analisis data ada dua jenis. Satu dia panggil analisis deskriptif. Satu dia panggil analisis inferensi, ya. Apa beza dia? Untuk kajian tindakan, kita guna kajian deskriptif. Okay? Doktor beri format yang mudah. Boleh. Nanti ya, sampai habis. Duduk sampai habis, adalah format dia. Noyati ya. Deskriptif ni yang paling canggih pun pakai calculator je ku. Cari mean. Tu paling canggih dah tu. Dia tak ada nak pakai statistik SPSS ke, tak ada ya. Sebab kita ni buat kajian untuk nak memahamkan diri kita. Bila kita faham, kita yakin, kita nak, dia betul-betul keboleh percayaan semua tu untuk, you believe tak? You boleh percaya? You percaya tak? You buat sesuatu benda ni, you kata rendang tu sedap, betul tak rendang tu sedap? You rasa betul tak? Ke you sengaja cakap je? You must believe first. Ya? Bila kita believe,
kita percaya, barulah senang kita nak kongsi. Macam saya ni lah. You rasa kalau saya tak believe in AR, saya tak buat AR, bila saya terang pada orang, orang faham tak? Saya boleh tak semangat macam ni? Contoh saya tak berapa faham tentang AR, saya pun tak buat AR, saya nak ceramah AR. You rasa orang mendengar tu seronok tak? Dia bukan nak pura-pura ni. It has to be genuine. Okay? Sebab saya buat, jadi saya faham, maka saya boleh cerita. That's why cikgu, ramai yang sebenarnya kita tak faham tu bukan apa. Kemungkinan kita pun tak confident. Kita pun tahu sikit, bukan tahu betul-betul. Jadi kita kalau subjek gitu, kita kena tahu betul. Kalau cikgu sains tu, dia kena faham betul pendidikan inquiry. Contoh, pengajaran inquiry. Kalau you cikgu sains, you tak faham inquiry, macam mana cikgu? Because inquiry ni, you dia tonggak pendidikan sains. Contoh, that's why you kena buat AR, kena baca. Tak cukup cikgu ilmu kita dekat setakat maktab tu. Ya, tak cukup. Tambah sekarang ni pula, pasca COVID. Ya? Dan bila kita gunakan deskriptif ni, kita tidak boleh membuat generalisasi. Itu perkataan membukti tu cikgu. Delete terus cikgu. Delete, ya, jangan guna. In fact, dalam kajian eksperimen pun, kita tak boleh guna perkataan membukti. Kajian bukan membuktikan. Kajian ni, you terima atau you tolak hipotesis based on the data that you analyse. Ini yang dikatakan kajian inferensi ni, t-test ke atas. Covariate ke macam-macam lah. Ya? Ini yang kita kata, kita ada populasi, barulah kita timbul perkataan populasi, you buat persampelan, lepas tu you jalankan ujian, kan? Lepas tu you generalisasikan kepada populasi. Ini inferensi. Kita bukan yang ni, cikgu. Jadi jangan keliru, ya? Dan untuk kajian tindakan ni, basic, ya? Basic, you start with a reflection. It is a cyclical, it doesn't matter. You can start with a planning. You can start with acting. Okay, for beginners, bolehlah kita let us start from reflecting. Kalau nanti you dah biasa, you can start from anywhere. You can start even from planning. Tak ada masalah, ya? So, saya rasa cara yang terbaiklah untuk orang beginners, orang yang tak pernah buat AR, kita nak ajar kat cikgu-cikgu kita, ya? Paling mudah cikgu nak mula ni, cikgu pergi dekat Google Meet, cikgu buat online tu, cikgu tekan record. At least you start with a video. I think that is the best, ya? Yeah? Audio. Video ataupun audio. Dulu masa saya PhD, mula-mula saya nak pakai video. Tapi masa tu, tahun 90-an, saya buat tahun 99, ya, tahun 2000 saya buat PhD, awal 2000. Video masa tu bukan ada yang kecil-kecil macam ni, besar macam tu. Bila saya bawa dalam kelas, tahulah budak-budak macam ni, dia semua nak masuk dalam video. Jadi saya cancel, saya tukar buat audio, saya letak atas meja. Itu sebab saya punya kajian kata, saya buat tentang interaksi verbal, ya. You reflect on your teaching, okay? Yang paling sukar dalam AR adalah nak cari cabaran tu. Contoh saya beritahu, saya tanya orang perempuan dalam satu hari lah atau bulan puasa. Apa benda yang paling mencabar sekali? Bagi saya lah, yang paling mencabar sekali adalah nak masak apa buka ni. Orang dah tahu nak masak apa, cari resepi Cik Nong punya YouTube. Mee kari. Nak tahu tu. Apa yang ada dalam peti ais, kemudian apa benda yang ada dengan idea nak masak apa. Kan kalau nak buat mie kari kan tak ada pula mie dia. Apa yang ada? Oh, ada spaghetti. Boleh buatlah makaroni bakar. Bukan bulan puasa je doktor. Ya, tahu pun. Bila kita dah tak, ini idea ni, yang cabaran ni, itu yang saya kata. Masa bawa kereta. Masa dalam tandas, ni yang dia akan keluar. Hari ni saya nak fikirlah saya nak buat apa duduk atas meja. Tak dapat cikgu. Kan? Tapi hari ni saya bagi tips lah. Untuk siapa yang nak dapat cabaran ni, saya dah bagi dah. Saya dah buat dah dia punya inovasi dia. Nanti saya ajar. Lepas tu dah dapat lah. Saya nak buat lah macam mana nak suruh budak kreatif buat sajak. Budak-budak ni dia tak reti lah nak buat ayat-ayat nak buat sajak ni. Asyik cikgu je buat sajak, kan? Sekarang fikir nak order apa, doktor? Amboi! Tak fikir. Dekat Rompin pun ni. Masalah sendiri, tak ada jam, tak ada apa. Nak order. Apa saya cakap tadi? Okay.
Lepas you dah tahu cabaran, okay, macam mana nak buat? Macam tadi kita pergi resepi Cik Nong kan? Ni pergilah dekat YouTube mana-mana. Senang cikgu. Pergi ambil proceeding mana-mana. That's why penting sangat PPD, wahai PPD, pastikan cari tu proceeding-proceeding, kajian-kajian tu mana-mana, kebangsaan guru cemerlang punya proceeding. Make sure ada kat PPD. Make sure ada kat sekolah. Inilah tempat cikgu nak mencari strategi. Okay? Kita tiru apa yang GC-GC tu buat. Tak ada idea sangat, pergi tiru. Intervensi-intervensi GC yang buat tu. Ya, ada orang tanya pula, saya tak boleh buat doktor, saya buat tajuk ni orang ni dah buat, saya buat tajuk ni orang tu dah buat. La ilaha Allah, saya kata. Buat kajian tindakan ni bukan nak kena ada idea baru. Macam saya tadilah, saya ambil resepi Cik Nong, lepas tu kita buatlah cara kita sebab kita mungkin tak ada mie, kita pakai spaghetti pula. You modify cara you. Kan? Itu barulah, itu yang dikatakan inovasi. Ada orang kata inovasi tu kena idea sendiri. Tak boleh pula ambil orang punya. Itu definisi inovasi mana, kan? Lepas tu kita buatlah. Bila kita cari dah resepi tu, kita buatlah punya lesson plan apa semua. Buat lesson plan dia, lepas tu kita ngajarlah. Pakai tadi, kaya jumpa DC buat tadi. DC kan dia cemerlang-cemerlang semua. Pergilah tengok dia punya tu. Lepas tu rakamlah kita buat, tak sama macam DC tu buat. Cara DC, kita lagi bagus, kita ada jenaka, ada kita masuk humor dalam tu. Kita tambah lagi. Kita punya mie kari kadang-kadang macam-macam kita tambah. Apa ada dalam peti ais tu kan? Kita buat. Lepas tu buat refleksi balik. Apa susahnya cikgu? Bukan nak payah fikir idea-idea baru. Tak reti nak cari, nak buat, nak begin macam mana? Pergi tandas tak ada idea, buat kereta tak ada idea ni saya nak bagi. Cara dia. Jawab je 5 soalan ni. Murid-murid saya semua berjaya buat thesis dengan mudah bila dia pakai saya punya resepi ni. Resepi dia saya kata tanya. Susah sangat, saya kata, apa cabaran yang... So, itu pun tak dapat, saya kata, cikgu tengok, cikgu ngajar apa, matematik? Tengok bab satu sampai bab, katalah fizik, saya biasa fizik, saya ngajar fizik. Okey, cikgu ngajar fizik. Okey, dalam topik satu sampai topik enam ni, di ketempat ni cikgu, topik mana yang susah sekali cikgu ngajar? Dia kata topik kesimbangan daya. Itulah buat. Macam mana nak mengajar tajuk kesimbangan daya? Lepas tu, pergilah cari guru cemerlang mana-mana tu. Cikgu cemerlang fizik tu. Tengoklah kajian dia. Macam apa dia buat. Okay. Betul, kalau you nak menganalisis, ya, apa cabaran? Mengapa ia cabaran? Apa punca dia? Saya tengok masa kajian saya buat tahun 2000. Tahun 2000 dulu saya di Sekolah Menengah Sultan Ismail. That was my first actual research. Tahun 2000. Saya punya kajian, tenang saya ngajar fizik. Saya ngajar fizik. Saya dapat idea tu masa taklimat menjawab soalan peperiksaan. Masa tu fizik ada paper 1, paper 2, paper 3. Mengikut orang yang tanya apa tu, dia punya laras lah, ya, yang ketua penanda kertas peperiksaan. Dia kata kertas 1 ni 60% dia kata soalan tahap rendah je, 80 ke 60. Soalan tahap memorization je, fakta je. Okay. 20% atau 80%. 20% tahap soalan tahap tinggi. Jadi saya fikir, kalau macam tu saya kata, saya buat analisis sendiri, saya kata kalau budak nak skor, masa tu result rendah sangat, saya fikir kalau budak nak skor, dia mesti skor paper 1. Paper 2 susah, pasal paper 2 budak kena tulis, bagi lagi susah. Saya kata macam mana budak mesti skor paper 1. Jadi saya buat kajian tindakan. Apa saya buat? Sebab, why is it a challenge? Why is it challenging? Saya kata, kalau soalan senang, kalau soalan paper 1 dia orang tak boleh skor, dia akan menjejaskan markah keseluruhan. Pasal paper 1 ni pun dah 40%. Dia 40 soalan. Kalau dia orang boleh skor 40, saya nak make sure justification dia dia mesti skor minimum 35. Sebab saya masa tu saya target 100% result. Jadi itu saya punya fokus. Saya nampak. Jadi saya buatlah, saya buat aktivasi, saya buat macam-macam. Satu, saya buat take home test, saya buat fill in the blank, saya buat cross puzzle yang tak pernah-pernah saya buat sebelum ini. Nak make sure budak score. Jadi murid saya, paper 1 dia orang score 35, saya drill. Akhirnya pada at the end of the day, memang quantum leap lah. Masa tu kan, itu sebab
dalam banyak seminar-seminar, dia kata kenapa budak tak berfikir. Kadang-kadang saya beritahulah, because your questions, yeah, dalam peperiksaan, you not factual. So kita cikgu, kita give what you want lah, kan, zaman itulah kan. Sekarang mungkin format dah lain, saya dah lama dah tak ngajar fizik ni. Saya ngajar action research, saya ajar research sekarang kan. Ini dia punya, nanti you boleh explore sendiri lah. Apa cabaran, apa ia cabaran. Dia pendek kata dia buat ni lah, root cause analysis. If you familiar, you ada macam buat tulang-tulang ikan tu, boleh buat lah tu. Boleh buat tulang-tulang ikan tu. At the end of the day, you will find out, yeah, what is the cause ni, apa puncanya ni, adalah daripada kita cikgu, pengajaran kita. Believe me, you buat analisis at the end of the day, yeah, ia berpunca daripada amalan kita sendiri. Ini yang kadang-kadang kita tak pernah tengok kita mengajar. Itu pasal cikgu kena rakam, tengok balik. Oh, you kata budak ni tak bermotivasi lah doktor. Saya nak tengok dalam kelas you satu jam tu, berapa kali you memuji pelajar? Berapa kali you sebut namanya? Baguslah Kati Resen. I like the way you do that. How do you do that? Berapa kali dia sebut nama? Dia kata, doktor, budak saya tak berfikirlah doktor. Cuba tengok satu jam dia mengajar tu, berapa banyak soalan kebat you bagi. According to research kata, less than 2%. Yeah, less than 2% cikgu akan guna high kebat. If you don't plan your high order questions, most likely you will not do it. Okay. Pujian penting. Yes, pujian. Pujian pun bukan cakap bagus. Cakap bagus 30 tahun, tak berkesan lah cikgu. You kena bincang dalam panati. Buat kajian. Macam mana nak meningkatkan motivasi? Macam mana nak meningkatkan self-esteem? Macam mana nak buat budak bertanya? Budak kalau tak ada self-esteem, kalau you buat kata you dia jawab salah. Dia malas dia nak jawab. Cuba you buat soalan, you tak ada jawapan betul salah. Buat activity four corners. Apa breakfast? Ni ada 4 jenis breakfast ni. Cuba berdiri di tempat yang kamu breakfast yang you paling you gembira. What you have gembira? American ke? Biar dia berfikir. Nasi lemak ke? Lontong ke? Buat gambar-gambar. So dia fikir. So dia pilih mana pun tak salah. Banyakkan evaluation punya. You letak 4 movie. You letak cerita wayang, cerita apa? Cerita Korea, cerita Hindustan, cerita action movie, cerita Melayu. 4 corner. So, movie mana yang you rasa paling seronok? Jadi budak berfikir, dia make decision. Itu dah berfikir dah tu. Kita punya aktiviti ni tak mencetuskan dia orang punya kemahiran berfikir. Okay? Budak macam mana kita nak buat student-centered? Cuba kita tengok kita punya video. Cuba kita rakam. 5 saat pertama siapa bercakap? 5 saat kedua siapa bercakap? 5 minit tengok. 98% cikgu bercakap. Buat 3 kategori. Cikgu bercakap, murid bercakap, bising. Tengok tiap-tiap 5 saat siapa bercakap. You found out that you talk me. Macam mana? Itulah teacher centered. Alright. So inilah yang kita nak analisis ni. Itu sebab dalam action research, tak ada nak buat soal selidik apa benda cikgu. Kita nak menilai kita. Kita mengkaji kita. Itu sebab saya kata video is the best. Alright. Jadi saya nak minum sekejap. Saya nak sebagai aktiviti dalam chat, tuliskan apa cabaran yang paling you nak selesaikan dalam konteks kali. Kalau you pegawai, pegawailah. Kalau you pengetua, pengetualah. Kalau you guru, guru. Cuba you tuliskan. If you don't like to write dalam chat, you write on your own. Sebentar saya nak pergi minum. Tuliskan satu cabaran. It has to be genuine because that will be the drive for you to finish your research. Boleh cikgu? Tulis sekarang dekat chat. Okay, baik cikgu. Tak tolong respon lah apa yang Dr. Zailah minta kita aktiviti yang pertama. Sementara kita take five sebentar. Boleh cikgu ya? Tulis dalam. Saya nak minum sekejap. Ya doktor, teruskan. Sila doktor, sila. Jadi pada semua guru, minta tolong respon lah dalam aktiviti yang pertama.
Okey, cikgu-cikgu yang lain boleh tolong respon yang Dr. Zaila minta. Setakat ni cikgu Adrian dah respon. Terima kasih cikgu Adrian. Yes, sama-sama. Ya, yeah, cikgu Koh dah respon. Oh, guru besar pun dah respon. Alhamdulillah. Oh, sifu kita cikgu Kati pun dah respon eh. Alhamdulillah doktor, ada 3-4 respon dah kita dapat daripada ruangan chatting tersebut. Ada 2 pun okey dah. Ya, yeah, ya, yeah, ada doktor dah, ada 4 ada dah. Ada wakil cukup. Ada 4 termasuk anak buah doktor tu cikgu Kati pun dah respon. Aduh, okey. Okey, terus. Tengok. Cabaran macam mana? Nampak eh? Cabaran kita nampak tak? Banyak murid pemulihan. Itu sebabnya kita sangat kurang menggunakan saya. Banyak orang buat kajian tindakan ni, murid tak dapat ni, murid tak dapat ni, murid. Itu kurang tepat cikgu ya. So never focus on your student. Ingat teori pembelajaran masa dia kata. Kalau cikgu berkualiti, insyaAllah murid itu kita tolaklah murid-murid yang tak ada masalah penglihatan, pendengaran, autism semua tu ya. Bagaimana nak membudayakan guru-guru standard 4? Oh ni mungkin guru besar. Alright. Okay. Bagaimana nak menyediakan lampuran bimbingan pegawai? Alright. Bagaimana mengeluarkan idea? Very good. Zahia. That's very good. Ya. Yeah. Macam mana kita nak memotivasikan student mengeluarkan idea, ya. Bina ayat mudah bahasa Inggeris. Bagaimana perhatian murid? Membudayakan kepimpinan distributive. That is really good, Mr. Yunus. Wow. Tu cara kita nak beri motivasi pun cikgu. Kita kalau tepuk macam ni bosan cikgu 30 tahun. Kita tepuk macam ni pula. Round of applause. Jadi adalah kelainan. Cara tepuk kena tengok dekat Google 99 ways to say very good. Gunalah perkataan yang macam apa tu? Canggih-canggih budak-budak apa benda cikgu cakap ni? Dia orang akan cari kan, ada lain sikit. Saya dulu cikgu, masa saya cikgu fizik, punyalah kedekut nak bagi pengiktirafan ni. Cikgu fizik boleh pun jumpa saya. Tak ada orang nak jumpa pun kan. Saya pergi Amerika, kat US, you bercakap sikit, you very good, dia kata kan. Bila kita bagi, dia buat tugasan tu, buat master dulu, pencarah bagi saya cop gambar Einstein. Saya dapat tu, siapa je seronok. Masya Allah, saya kata, kau dapat berapa ya Einstein? Aku dapat 2. Kau dapat 3? Jadi saya balik tu, saya insaf cikgu, saya pergi tempahlah cop tu RM15. Rupanya dekat kedai dia jual cop dah siap gambar-gambar macam-macam dah. Kan? Untuk beri motivasi. Benda-benda tu kadang-kadang kecil-kecil cikgu. Dia sangat memberi impak ya. Ketika saya bekerja di JPN pun, banyak saya buat program-program. Masa tu saya kat JPN Pahang ya. Banyak saya buat program-program. Saya pun tempahlah gambar buaya kan. Ada tu saya bagi separuh buaya. Dia datang pada jumpa saya. Puan kata, masa saya puan lagi kan. Kenapa buaya saya separuh? Dia nak juga buaya dia seekor, kan? Maknanya benda-benda macam ni, ni akan memberi motivasi lah. Okay, thank you. I will go back to that later. Sekarang ni saya nak pergi kepada, bila kita dah kupas ya, yang tadi tu, apa cabaran, mengapa ia merupakan cabaran, apa punca. Okay, that is the most difficult part in doing action research. Kemudian, I don't want you to have more difficult time. Saya bagi template macam mana nak tulis tujuan dan soalan kajian. Because that is also the core. Inilah banyak punca masalah dalam internet yang jadi masalah haywire. Yeah? Jadi, maka sebab bila masalah terlalu banyak bab soalan ni, maka saya buat template. Saya dan Dr. Syafiq, murid saya, sekarang ni dah ada PhD pun kajian tindakan, kami buatkan satu template lah ya, untuk cikgu mudah buat kajian tindakan. Banyak orang cikgu dia buat soalan kajian sampai 3, 4, 5, 4 pun ada. Itu yang pening untuk meningkatkan motivasi lah. Jadi
Akhirnya kita yang terperangkap tak menjawab soalan. Jadi soalan kajian ni dia bentuk simple je cikgu. Kalau dalam bahasa Inggeris ya, saya akan buat dua versi. Nanti supaya senang kita nak ikut je template saya ni. Ini satu contoh ya, bukan yang terbaik. Itu saya malas nak bagi contoh kan. Ini untuk beginner sebab saya tengok banyak sangat kesilapan ya. The purpose of this study was. Kalau kita buat dalam bahasa Inggeris, dia mesti past tense. Because bila report, it is guna past tense. Was to improve my practice. Apa? Dalam konteks apa? Using apa? Because dia action research, dia mesti ada intervensi lah. For example, you nak guna how can I improve my practice in teaching science in the context of development of self individualized modules using inquiry approach. Boleh? You nak membangunkan modul pembelajaran kendiri menggunakan pendekatan inquiry. Boleh? Jadi jelas, you nak buat modul pembelajaran kendiri sebab sekarang ni waktu pandemik kan. Jadi kalau budak kena kuarantin nanti, you dah ada dah modul kendiri untuk subjek you. Yang dalam tu dah siap dah soalan remedial, soalan enrichment, parental guide. Sekarang ni kan banyak ibu bapa komplain tak ada parental guide. Dalam modul you dah siap dah. Kalau anak kita dah mencapai macam ni, ni enrichment activity dia. Budak tak mencapai lagi, ni remedial dia. Ni parental guide. Okay. Menggunakan apa? Kita menggunakan pendekatan inquiry in teaching science. Jadi bila kita buat tu, definitely kita akan membuat reading on inquiry. Definitely, alright. Jadi apa soalannya? Soalannya, how did I improve? So dalam format penulisan, you kena ada tujuan dan you kena ada soalan. Because that will be bila dapatan nanti cerita untuk menjawab soalan tu. Soalannya akan bermula dengan how. How did I improve? Apa? Using apa? Atau you can say, ini Syafiq punya, in what ways did I improve? In what ways did I improve? Apa? Using apa? Or you can do type 2. The purpose of this study was to describe, explain, illustrate apa using apa. How did I develop, create, construct? Dulu masa saya membimbing Cathy Rasson, dia beritahu saya. Cabaran dia kata saya, dia kata tak seronok lah cikgu bila, doktor, dia kata bila saya ajar budak-budak saya main netball, sekejap pit, ya. Banyak sangat, ya. Saya jadi tak seronok, dia kata. Banyak sangat pit, kan. Pasal apa tu banyak sangat gerak kaki. Jadi kajian dia ialah dia nak apa tu, improve, ya. Bagaimana nak menyelesaikan masalah kawalan gerak kaki dalam permainan bola jaring. Jadi isu dia masalah gerakan gerak kaki dalam permainan bola jaring. So dia macam dia create pula satu teknik. Teknik TKK kalau tak silap saya. Dia buat pula macam mana nak landing, macam mana nak train budak landing. Itu dia punya, of course dia kena banyak reading. Kalau nak buat benda tu, nak landing macam mana, cara macam mana, dia kena mendalam lah. Jadi asalnya apa? Asal dia tak seronok. Asyik pit kan? Macam itulah. Kalau dalam bahasa Melayu pula, cara dia, tujuan kajian ini untuk menambah baik amalan saya. Jadi senang bila orang tengok, menambah baik. Ini kajian tindakan ni. Kan? Amalan saya dalam konteks apa? Okay? Menggunakan apa? Soalannya satu saja cikgu. Bagaimana saya menambah baik amalan saya menggunakan apa? Jadi bagaimana saya nak buat rendang menggunakan Negeri Sembilan style? Macam mana saya nak buat laksa yang paling sedap, yang diminati menggunakan Pulau Pinang style? Jadi pergilah cari resepi Cik Nong laksa Pulau Pinang. Lepas tu you mesti modify punya, kan? So soalannya bagaimana? Okay, saya bagi contoh, bagaimana membina apa, melaksanakan apa, menggunakan apa. Okay, ini yang saya dah bimbing, ya. Ini dulu, ini menti-menti saya dalam program pandemic pedagogy. Saya ambil lah yang latest. This research is aimed at
improving my practice, menambah baik amalan saya dalam konteks apa? Inculcation critical thinking. Macam mana dia nak membudayakan pemikiran critical? Menggunakan apa? Using IQFT. That is the intervention. Investigable questions formulation technique. You pergi baca lah. Alright, dalam internet banyak. Soalan dia, how did I improve my practice in the context of inculcation critical thinking in learning through IQFT? Okay, so you akhirnya nanti you akan jadi pakar IQFT. Akhirnya nanti you akan jadi pakar pendidikan inquiry. Ada banyak isu cikgu, ada isu tentang assessment, ada isu tentang PBS, ada isu macam-macam ya. Dekat-dekat sekolah ni, ya. Ini satu lagi yang masa pandemik ni seorang lagi saya tak ingat siapa ni. Kajian dia kata nak tambah baik amalan saya. Macam mana dia nak buat pembelajaran inquiry pula, tapi ini melibatkan team teaching with the parents. Pelibatan ibu bapa during the COVID. Alright. Ini saya punya PhD. Saya cut and paste je. Saya punya dulu macam mana nak melaksanakan pengajaran reflektif, ya. Reflective teaching in action research. Ni dulu saya buat kolaboratif kajian tindakan kolaboratif sebab saya bercuti. Itu sebab kalau cikgu-cikgu ramai kat sana yang tak ada cuti tu, bolehlah buat action research sebab kita tambah baik amalan sendiri kan. Especially kalau nak buat tentang sekolah TS-5 ke kan. Okay. Ini saya punya anak murid, Dr. Syafiq. Ini PhD dia. Soalan dia, how can I develop an inquiry approach in science teaching to improve my practice as a science teacher through the development of my pedagogical skill? Ini anak murid saya. Abang ni. Ni baru graduate ni. Tak lama lagi kata lesson pula nak hadiah saya dia punya PhD. Ni anak murid saya, saya wajibkan siapa habis PhD, hantar kat rumah saya satu thesis. Ini thesis cikgu dia, ni thesis anak murid dia. Nampak? Ni yang, guru yang hebat itu boleh melahirkan orang, murid yang lebih hebat daripada dia. Saya hari ni saya rasa sangat seronok kalau saya nak bersara pun saya dah ada dah pelapis saya. Ini adalah, saya tengok saya baca buku Sunnah Rasulullah ya. Rasulullah bila dia berceramah, katalah ada persoalan-persoalan, dia akan minta sahabat yang menjawab juga. Jadi sekarang ini dalam banyak bengkel saya dah bawa dah yang anak murid saya, saya dah bawa doktor bakal Dr. Catherine ya. Congratulations dah habis master kan. Alhamdulillah. Catherine dah habis master. Dan saya bawa mereka ini, jadi mereka lah baru ni saya ada program dengan sarjana dan kedoktoran ya, kumpulan nak buat tu, saya minta Dr. Syafiq yang bagi jawapan ya. Jadi kita rasa terharu dan kita rasa bangga bila anak murid kita lebih berjaya daripada kita. Tu dia punya thesis pun one of the best kat UK tu ya. Ini yang saya ambil daripada internet. Yang ini yang tak betul ni, saya nak tunjukkan yang tak betul ni tujuannya. This study identify the effects. Bila ada identify the effect je, kesan aja, itu bukan AR. Ini paper AR, tapi tujuan dia bukan AR. Tapi sebenarnya bila kita baca, dia tulis macam kajian eksperimen. Tapi dia buat sendiri. Jadi kajian, banyak kajian saya tengok, kajian eksperimen pun bukan, kajian tindakan pun bukan. Jadi kajian apa? Tak boleh lah macam tu. Jadi ni tak boleh ya. Identify significant different. Kalau significant different ni orang biasa tak faham, itu bukan AR. You have to have a specific knowledge. Examine the significant different. Lagilah tak faham. Okay. Alright. Jadi ni bukan ya. Kita tak mau yang macam ni. Ini anak murid saya. Tengok anak murid saya yang grup matematik dulu saya ajar. Tengok dia orang punya project. Action research. Macam mana value box, macam mana nak buat addition using value box separator, macam mana nak memorize timetable, magic square method, ini semua yang boleh selesai seminggu punya.
macam mana nak guna bot mask method, macam mana nak tulis nombor pakai tracing paper, macam mana problem solving pakai Jitendra change math diagram, macam mana guna multiplication memorizing multiplication table using arithmetic games, macam mana use buat long division guna double division method, macam mana block model method, macam mana nak buat supportive environment. Ha, ni dia macam mana hias kelas untuk belajar pecahan, fraction. Ha. Macam mana domino method, finger, macam-macam lah. Ha? Nampak? Ini contoh-contoh kajian tindakan matematik lah anak-anak murid saya dulu. Ha, ini benda-benda kalau kajian tindakan ni yang seminggu, dua minggu boleh selesai lah. Classroom research, kecil-kecil cikgu. Ha? Macam saya buat dululah. Ha, macam mana dia nak mengajar paper 1 fizik. Ha, make sure budak-budak score 35, over 40 minimum. Ya? Tahun tu cikgu saya buat kajian tindakan tu memang memberi kesan ya. Jadi saya pun dapatlah sampai dapat terpilih jadi guru inovatif di Terengganu. Okey, itu antara pencapaian saya lah sebagai cikgu. Dan lepas tu saya dah pindah ke apa JPN dan sebagainya lah. Okey, jadi sekarang ni satu lagi banyak orang tanya saya, "Doktor, saya buat ni orang dah buat, saya dah buat ni orang dah buat. Nak dapat mana sumber?" Ya, itu saya kata tadi, cikgu, sumber yang paling senang selain daripada you pergi Google, pergi YouTube, cari apa benda orang dah buat ataupun cari proceeding. Itu penting cikgu, ya, proceeding ni. Sangat penting proceeding ni sebab apa? Itulah tempat idea-idea kita mencari intervensi-intervensi. Gunakan especially yang guru-guru cemerlang tu. I'm sure banyak intervensi-intervensi yang baik yang kita boleh modify. Okay, jadi banyak yang kata mana inovasi tak boleh tiru inovasi orang, tu orang punya kan, tak boleh masuk pada dengan inovasi, inovasi kena sendiri punya. Cikgu, saya nak ambil definisi inovasi ni, bukan saya punya inovasi definisi, bukan saya buat ni cikgu. Saya ambil daripada slide presentation PTM saya. Saya penceramah PTM. Ini slide dibagi oleh JPA. Ya, JPA. Apa dia kata definisi inovasi? Inovasi ialah kaedah mencari jalan untuk menghasilkan produk atau perkhidmatan yang lebih baik sama ada melalui pengubahsuaian atau penambahbaikan. Ada tak dia kata itu mesti idea original sendiri? Tak ada cikgu, ya. Kalau itu di segi inovasi, maknanya sangat sesuai lah. Jadi bolehlah ambil. Cuma bila kita ambil tu, dia kata jadi haram tu kalau kita tak buat rujukan dia. Itu tiru, tu plagiarism. You kena beri pengiktirafan, mesti masukkan dalam rujukan. Itu ethics dalam menjalankan kajian. Alright. Sekarang ni saya nak tunjukkan pula why reporting is so important. Cikgu, ingat tadi saya bermula dengan sabda Rasulullah tadi adalah tuntutan kewajipan kita belajar dan mengajar. Kalau ada ustaz betul kan Tuntutan kita belajar dan mengajar. Dua-dua ni sangat dituntut. Ya. Nah, maknanya kalau kita membiarkan saja benda kejahilan berlaku tu, itu satu tuntutan kat kita untuk membetulkan, ya, mengajar. Saya sangat tertarik itu sabda Rasulullah, saya kaitkan pula dengan Jack Whitehead ni. Saya sangat tertarik, ya. Dulu saya baca saya tak faham sangat. Ketika pandemik ni, Jack Whitehead, kami selalu berada di alam maya. Anak murid saya bawa jumpa kenalkan, ya. Dulu mula-mula saya baca apa benda living evolution theory. Ya. Sebab apa cikgu? Kita nak supaya bila kita buat kajian tindakan, antara impak yang paling besar adalah impak kepada diri kita sendiri. Kita akan mempunyai kemahiran baru, kita akan ada pemikiran baru, world view yang baru, that means kita yakin. Sebab apa penting kita yakin? Sebab kita nak pula lepas ni mengajar kepada orang lain. Ya. Kita tak nak cikgu, kita cikgu-cikgu ni terlalu banyak sangat berpandukan teori-teori lama. Pavlov, sikit-sikit Pavlov, sikit-sikit Brunner, sikit-sikit Vygotsky lah, sikit-sikit Piaget, itu
je balik-balik. Dah berpuluh-puluh tahun dah tu. Sikit-sikit Pavlov. Kita nak teori-teori yang hidup seperti mana yang dikatakan oleh Jack Whitehead ni. Dia kata teori-teori yang hidup. Kita pun cikgu boleh keluarkan teori-teori. Cikgu-cikgu contoh di di tempat orang asli, saya tahulah di Pahang tu banyak, ya. Kita nak dengar tu cerita-cerita tu. Supaya dan kita nak supaya dia panggil apa? Human flourishing yang disebutlah. Tapi kita untuk kesejahteraan ummah. Itu sebab dulu baginda Nabi macam mana baginda boleh membasmi buta huruf tu, ya, dengan cepat. Sebab apa? Sahabat-sahabat mengajar orang lain mengajar orang lain, mengajar dia macam dia tersebar. Tak adalah satu orang. Lepas ni saya dah cerita ni, Kang, Cikgu Rosmaini pula, Cikgu Nurul pula, Cikgu Hafizah pula, pergi panjangkan lagi. Makin banyak you cerita, makin you lagi faham. Makin banyak you share, makin you faham. Macam mana you nak lagi faham? You buat action research. Ya, bila you buat action research, sekurang-kurangnya you buat action research, walaupun katalah cycle one tu tak berjaya ke, tak, you tak puas hati lagi, at least sekurang-kurangnya you faham proses kajian tindakan itu. It is very important, and when you do the reading, you have new knowledge, new pemikiran. Pemikiran ini akan mencetuskan kepada tindakan baru, action-action yang tindakan baru lah, right? Yang world view kita tu akan mempengaruhi tindakan yang kita akan buat, alright? Jadi kenapa penting macam PPD? Apa peranan PPD? PPD sangat penting sediakan platform untuk seminar, untuk kolokium. Tugas kita, macam saya ada satu intervensi, tugas saya bila saya dah faham, saya dah jelas, wajib untuk saya pula untuk mempengaruhi orang di sekeliling saya untuk guna juga. Kalau you ada satu teknik ni, macam mana nak mengembangkan isi dalam karangan ni, you dah faham dah ni, you dah buat literature review. Okay, wajib untuk you share. Mula-mula share dulu orang kat staff room. Kalau sekolah tak nak buat kolokium. Sekarang ni kolokium cikgu, tak payah bayar-bayar, tak ada. Sekarang ni tak payah sewa dewan, semua sekarang ni bentang kat alam maya je. Tak nak sekolah buat, gabung 2-3 sekolah. Tak nak, suruh PPD buat kolokium. Supaya cikgu saling hasut-menghasut, saling mempengaruhi orang lain dengan teknik, dengan kajian tindakan. Macam carilah sekarang ni saya tengah menghasut lah ni. Mempengaruhi. Kalau kita semua saling mempengaruhi, kita tak ada masa nak cakap benda-benda yang ngarut ni. Nak ngumpat pun tak ada masa, cikgu. Tak ada masa. Sebab kita sibuk duk tambah baik amalan kita, lepas tu sibuk pula nak mempengaruhi orang lain. Mana ada kita ada masa, cikgu? Kita tak ada masa. Ya? Sebab sangat penting, ya. Dia panggil tu human flourishing ni nak untuk kesejahteraan ummah. Kita nak semua orang buat amalan terbaik. Orang yang tiru kita punya tu, okay, dia akan modify pula kat tempat dia. Itu sebab bila kita menulis kajian tindakan, konteks, ya, the introduction of your research tu, dalam tulisan pengenalan tu, sangat penting you describe in detail about your school, about your student, about the environment, about the kepimpinan, about the parents. Why? Bila orang lain baca, dia nak replicate your study, oh patutlah ni sekolah bandar, internet dia bagus. Oh, kalau saya dekat sini tak boleh buat online ni, saya kena buat offline ni. Macam mana cara saya nak modify? Kita buat offline mode pula. You modify. Tapi idea you dapat. Tapi you kena buat rujukan, cikgu. Jangan ambil macam tu saja. Itu plagiarism. Itu sebab ada joke lah dalam research ni, dia kata, if you copy from one person, it is called plagiarism. If you copy from many people, it is called research. Ya. Jadi kita kena berilah penghargaan, itulah nak gunanya rujukan kat belakang tu. Okey, you guna tadi kaedah 5Q dapat daripada mana, Dr. Zailah? Bagilah sikit recognition kat saya. Jadi orang tahulah, oh Dr. Zailah punya ni teknik 5Q kan. Jadi dapat daripada mana? You quote lah. Dr. Zailah hari ni berapa bulan? 10 Mac. Dalam mana? Dalam koleksi apa benda di program kita ni. You boleh quote. Tak ada masalah, ya? Ada apa nak tanya di sini? Living educational theory ni, teori yang hidup ni. Boleh, eh? Boleh ikut?
Jadi tak ada masalah kalau tak ada idea. Doktor, dalam ruangan chat tu doktor, banyak guru-guru bertanya. Boleh doktor tengok yang mana satu? Apa soalannya? Tolong bacakan yang mana? Okey, sekejap doktor ya. Saya bacakan. Sekejap. Okay. Apakah pendekatan terbaik? Dalam mengupayakan ketupan atia untuk melaksanakan kajian tindakan meningkatkan kualiti amalan PLC. Wah, bagus soalan ni daripada CM1. I love it. Okay. Ini soalan yang ramai orang tanya saya. Macam mana nak inspire? Macam mana nak memotivasi? Semalam saya dengan pengetua-pengetua di Kubang Pasu. Ada soalan. Macam mana saya nak memotivasikan cikgu-cikgu ni nak buat kajian tindakan? Dia kata, cikgu, saya kata. Ambillah pendekatan Rasulullah, saya kata. Guru sebagai role model. Cikgu, kalau ketuban, kalaulah pentadbiran, kepimpinan tu tak buat kerja tindakan, anak buah tak buat, cikgu. Ya. Jadi kita mesti inculcate culture tu by practice. Cikgu, kita nolong kanan buat, guru besar buat. Cikgu besar dalam konteks pengurusan. Macam mana nak buat perhimpunan ni supaya, apa dia, the best perhimpunan ni, year in, year out, sama je. Macam mana nak buat perhimpunan yang ala post pandemic contoh? Macam jadi kita macam mana nak buat program supaya kita budak-budak ni ada adab yang lebih baik? Buat pula program hal ehwal murid. Jadi skor kelak cikgu pula buat pula cikgu pula buat classroom punya. Masing-masing buat dalam bidang masing-masing. Cikgu, kalau you rasa saya pun tak pernah buat action research, you rasa saya dapat tak roh semangat ni nak memotivasikan cikgu-cikgu di Rompin ni? Boleh tak cikgu rasa? Saya pun tak pernah buat kajian tindakan. Lepas tu saya nak memotivasikan orang buat kajian. Itu dah nama dia cakap tak serupa bikin cikgu. Dia tak ada roh tu. Semangat dia tak ada. Nak cakap pun macam malu-malu. Macam contoh saya tak buat action research. Lepas tu saya nak suruh orang buat action research. Hello, macam mana? Saya pada tahun 2019 saya buat satu research. Sebenarnya cikgu, saya tercetus idea tu, saya cerita ya. Macam mana saya mempengaruhi satu Malaysia. Saya ni pensyarah. Bila dalam kelas saya bersyarah, tanya kat Tristan, kuliah. Bila saya kuliah, saya ingatkan sebab saya fikir saya kan pensyarah. Rupanya anak murid saya pergi sekolah, dia pun jadi bersyarah macam saya. Dia pun bersyarah juga. Dia ambilnya bahan, dia tulis di PowerPoint, dia ambil buku teks tu, dia buat, dia tulis, dia pancar, dia ikut PowerPoint macam pensyarah dia buat. Bila saya buat satu, saya collect data untuk apa tu? Maklum balas pelanggan. Saya pergi satu sekolah. Guru besar cakap kat saya, "Doktor," dia kata, "kenapa budak-budak keluaran IPG dia tak boleh buatlah doktor PAK 21?" Kan saya kata, tak boleh buat PAK 21. Saya balik, saya buat refleksi. Patutlah aku pun bersyarah kan. Pada tahun, the next year tu, 2019, saya tukar. Saya buat research tentang PAK 21. Okay, saya tukar teknik kuliah. Saya buat jigsaw, saya buat quiz-quiz straight, saya buat sekedar guru, macam-macam lah ya. Sampai saya keluarkan satu modul kecil. Okay, dan untuk satu, saya mengajar action research untuk topik, tiga topik pertama tu saya tukar. Ya, saya ambil gambar, saya ambil video, saya analyze, saya pendekkan cerita. Saya tulis satu kajian bertajuk aktif student centered using active fun and thinking classroom. AFT. Saya pendekkan cerita. Saya buat paper itu. Saya buat keluarkan dalam jurnal. Apa saya buat? Saya present ya. Saya punya kajian tindakan itu mula-mula kat sekolah 1. Sekolah 1 pergi sekolah 2, pergi sekolah 3, sekolah 4. Sebab saya lepas saya buat, bila saya believe, when I do I believe, I have this world view. It is working, I said. Saya perlu mempengaruhi cikgu-cikgu berapa ramai kat luar sana tu supaya tiru macam saya. Saya bentang kat sekolah ni, saya pengaruh sekolah ni. Akhirnya tuan-tuan, satu Malaysia saya pergi. Sampailah pandemik hari tu. Okay, saya pergi ke Penang, sampai ke JPN Pahang, sampai ke Johor. Pakai sekolah kat Johor. Saya promote pula melalui page saya. Saya tunjuk, ni saya buat AFT classroom. Saya ambil live Facebook. Saya tujuan dia apa? Bukan saya nak nunjuk-nunjuk. Saya nak influence.
Saya nak mempengaruhi cikgu-cikgu sebelum saya sebut supaya buat kuis-kuis straight. Because saya buat kuis-kuis straight tu, saya tanya murid saya, tadi satu jam ni awak boleh jawab berapa soalan? 60 doktor. 60 saya kata. Weh, bagus je cara ni. I believe. Dia keboleh kepercayaan dalam action research ni. You percaya ke tidak? Genuinely. If you percaya, itulah semangat yang you nak. Bila you bentang, you mempengaruhi orang percaya. Ini you pun tak apa percaya. Eh, betul ke kaedah ni kan? You pun tak apa percaya nak present kat orang. Roh tu tak datang tu. Semangat tu tak ada. Itu yang you tak boleh memotivasikan tu. You tak buat, lepas tu you nak suruh orang buat. Taklah cikgu. Okay? Ada soalan lain tak? Panjang benar penjawapan dia. Ada soalan lagi tak? Apa ni? Okay. Ada lagi soalan? Kau saya tak nampak. Yes. Boleh tak soalan jawapan tu tadi? Alhamdulillah. Terima kasih doktor. Okay. Daripada Cikgu Edwin sekali lagi doktor. Cara untuk murid pemulihan khas kuasai abjad dengan efektif. Itu cabaran lah. Itu kena buat, itu buat kajian kita takkan lah cikgu. Cikgu, berapa ramai guru-guru pendidikan khas kat sana yang buat ni. Okay. Contohnya saya ada kawan buat on phonics. Kan macam sekarang ni kan guna kaedah macam kita belajar ikra sekarang kan. Dia dulu kata bata ba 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 wa bi ba depan bu. Kan dulu kan sekarang ni tak ada. Tak payah ba ba. Sekarang ba bi bu. Terus je. Ikra kan. A i. Dia tak ada dah. Ada bawah atas, ada bawah kan macam dulu. Sekarang ni phonics. Ya cikgu. Dia terus saja. Ada banyak buku. Buku bacalah sayang. Banyak cikgu. Ya. Idea dia, you dah ada cabaran tu, bagus tu. Sekarang kerja you pergi cari proceeding, pergi cari kat Google, tengok macam mana orang pendidikan. You boleh pergi dekat Cikgu Asbidi. Cikgu Asbidi tokoh guru pendidikan khas. Ya, di sekolah dia adalah pengurusi penggerak inovasi Melaka. Dia sangat aktif ni untuk pendidikan khas. Rujuk dia punya research. Dah present antarabangsa banyak-banyak. Jadi cari orang macam ni, dapatkan intervensi dia, cikgu apply kat tempat cikgu. Cikgu tak payah fikir-fikir idea baru cikgu, tak ada masa, tak sempat. Kita nak kejar nak negara maju ni tak sempat ni, 2020 dah tak capai. Nak tunggu-tunggu idea sendiri, lambat cikgu. Cari idea Asmidi, cari cikgu Eliani punya. Cari dekat Google, cari dekat proceeding. Tak ada masa cikgu nak fikir, lambat nanti. Okay, terus buat. Modify untuk cik sekolah cikgu, boleh eh? Nak fikir-fikir lambat, habis masa. Kita nak negara maju ni cepat sikit. Okey doktor, ada soalan lagi ni. Ada soalan apa? Saya nak 79 ni doktor, apakah cara yang terbaik untuk menerapkan budaya belajar dalam kalangan pelajar yang berada di kelas yang terakhir doktor? Ini kelas hujung. Macam mana nak buat kelas hujung? Ini tadi yang saya kata cabaran-cabaran kan? Itu sebenarnya cabaran-cabaran tu saya nak suruh cikgu cetuskan dalam pemikiran ya. Supaya yalah pasal budak-budak kat kelas hujung ni cikgu, usually dia tak ada self esteem kan, self esteem dia very low, dia tak sama macam sekarang ni dia dah tak boleh dah diskriminasi kan, sekarang ni dah kena campur kan, zaman dulu dia asing-asingkan. Sekarang ni sebab dia kan very low motivation, that's why dah kena campur dengan budak-budak yang positif ya, diberi puji-pujian, kadang-kadang diberi sentuhan tu berbeza sedikit you kena lebih. Ini kena perlukan literature review. Ya. Sebab saya sendiri pun, that's why saya kata, kat mana kita nak cari idea ni? You tak boleh tanya macam Dr. Zailah. You tak boleh tanya pasal apa? Dr. Zailah tu satu hari pun dia tak pernah mengajar sekolah rendah. Dia tak pernah mengajar pun sekolah pendidikan khas. Okay? So, biasanya kita ni pula, menunggu pula daripada KPM, daripada profesor sana, diorang tak tahu cikgu. Cikgu yang the expert, you know the best because you are at the scene. Apa yang KPM beri, apa yang JPM bagi tu cikgu, semuanya panduan semata-mata. Alright? Dia tak ada dalam dunia ni cikgu, one formula, one for education yang fit everybody. Tak ada cikgu. You kena sesuaikan. Ada tu kata dia, teaching is the most empowered profession. That's why you kena tadi tu. Cari, that's why saya sangat suka kalau boleh bagi pendidikan khas, buat satu seminar khusus,
perbanyakkan ya, sangat kurang cikgu. Colloquium on special education, kita nak tahu macam mana. Hari tu baru saya buat Dr. Zailah live, saya buat tajuk ni menyentuni apa tu unsung heroes ni ya. Saya tengok macam mana cikgu pendidikan khas mengajar, macam mana cikgu buta mengajar, macam mana ya, macam apa cabaran-cabaran mereka ya. So saya nak bawa ke alam maya. Jadi kalau kadang-kadang kita tengok kita susah, cuba bayangkan guru yang sendiri ada masalah apa tu pendengaran mengajar budak pendengaran. So kita ada rasa empathy ya. Jadi kita pun kena proaktif. Itulah gunanya literature review. Alright, untuk kita cari pakar-pakar yang dah buat ya kajian tentang kelas hujung ni ya. Macam dulu saya buat saya bentang satu kajian School Improvement Specialist Coach SIC. Dulu saya master trainer SIC. Way back tahun 2010 sampai 2016 ya. 6 tahun saya latih SIC. Ketika saya diminta untuk pergi ke UNESCO Bangkok dalam satu high expert meeting. High, nama pun high expert meeting, takut saya nak pergi, KPPM semua pergi kan. Dan saya pula ingatkan pergi, mula-mula seronok dia pergi berjalan, pergi UNESCO Bangkok kan, right, first class seronok. Rupa-rupanya saya kena bentang, tengok baca-baca surat kat bawah tu, kena bentang satu country paper. Mana nak sempat buat research baru. Saya tahu saya ada satu laporan ya, laporan pelaksanaan SISE. Saya ada laporan tu, saya tukar. Saya ambil laporan tu, saya jadikan research. Saya masukkan dalam soalan saya, how can improving ya band 6 school, the underperforming school using SISC. Saya jadikan nationwide action research. Dia boleh ada school action, school-wide, classroom action research, school-wide action research, ada nationwide action research, satu negara intervensi tu. Saya present paper tu dekat UNESCO. Sekarang ni bukan saja saya mempengaruhi orang Malaysia, tapi sekarang ni saya nak mempengaruhi orang antarabangsa. Bila saya habis present tu, saya cerita macam mana Malaysia ketika itu buat coaching untuk guru-guru yang mengajar di murid-murid berpencapaian rendah ni. Diorang pakai coaching. Kita coach cikgu-cikgu yang mengajar murid-murid dalam kelas hujung ni. Kita buat coaching, special coaching. Ya. Bila saya bentang di UNESCO, bila saya habis bentang, saya wakil daripada India, wakil daripada Myanmar, datang peluk saya, dia kata, wah, very good Malaysia do this. Maybe we can do this in India also, dia kata. You should come to India lah, saya punya lah perasan, ya Allah, aku kata, tak ada siapa ni tahu kan. Maknanya saya dah berjaya mempengaruhi India tu, mempengaruhi Myanmar. Dia kata, we also want to follow like what Malaysia do, dia kata. Ha, jadi itu peringkat antarabangsa pula. Nah, jadi macam mana kita mempengaruhi orang lain dengan amalan terbaik kita. Alright? Okay. Jadi sekarang ni macam mana kita nak tulis pula? Okay. Bila kita nak tulis ni cikgu, kita nak buat laporan ke dia tadi, saya dah ajar macam mana nak cari, macam mana nak cari cabaran. Itu yang susah sekali. Nak buat tujuan dah senang, nak buat soalan dah senang. Sekarang ni kita nak buat pula laporan dia. Macam mana kita nak mula? Nak mula ni cikgu, nombor satu kena buat abstrak dulu. Ringkasan. Apa benda nak dalam ringkasan ni tulis? Buat 200 perkataan je cikgu. Dua ayat pertama cerita pasal pengenalan. You kenalkan topik itu. Kenalkan konteks ni kat mana ni? Kat sekolah luar bandar ke? Ya? Tentang apa? Dua ayat je. Yang penting ni bahagian fokus tu. Apa fokus kajian itu? Ya? Yang tadi itulah, yang soalan tadi tu. Apa cabaran yang paling hendak diselesaikan tu? Mengapa ia merupakan cabaran tu? Yang itu, masukkan dalam tu. Dan juga tujuan dia. Okay. Mesti dalam abstrak tu mesti ada perkataan berbunyi, kajian ini bertujuan untuk menambah baik amalan saya dalam konteks apa, menggunakan apa. Mesti ada tujuan. Dalam bahagian ketiga pula, pengumpulan data. Okay, saya nak beritahu senanglah untuk orang beginners yang tak pernah buat action research, cikgu buatlah ya, kutiplah data macam saya tunjuk ni. Yang pertama, gunalah video. Rakam kita mengajar cikgu. Tak payah buat soal-soal selidik ni cikgu, tak ada masa. Nombor dua, gambar foto. Ambil gambar,
Suruh kawan ambil gambar. Ambil gambar banyak-banyak, bukan rugi kondak pun, nanti pilih kemudian. Nombor tiga ni lembaran-lembaran kerja, ujian-ujian bulanan, all the document lah. Dan cikgu beritahu, data dianalisis secara deskriptif. Tu je. Lepas tu, apa dapatan dia? Ha, ceritalah. Okay? Ha, alright. Dapatan dia cikgu sekurang-kurangnya, you dapat memahami proses pelaksanaan kajian tindakan. At least you dapat benda lah tu. Dia ada dua eh. At least you faham. You tak buat AR, you takkan faham AR. You kena buat dulu. Orang tanya pula cikgu, cikgu doktor macam mana format dia? Saya cukup tak suka bagi format. Nanti semua sama. Saya selalu panggil dia tonggak lima. AR punya tonggak lima. Apa dia tonggak lima? You buatlah macam mana, ada benda lima ni okey dah. Ya, tak kira lah you nak buat 10, tapi dalam 10 tu ada 5 benda alah ni, okey. Alright. Nombor satu, you kena ada pengenalan, introduction ataupun konteks. Konteks ni sangat penting sebab dia akan memberi justifikasi, memudahkan bila orang replicate, bila orang tiru kajian kita, tu guna tirulah, replicate ya. Menggunakan, jadi dia faham. Oh macam ni sebab sekolah dia dekat bandar. Oh dia ada internet, macam saya cakap dia lah. Sekolah ni tak boleh buat macam ni. Kita tak ada internet, kita kena tukar offline mode. Macam mana kita nak buat? Okay. You kena ceritalah tentang sekolah, tentang cikgu, tentang murid, tentang the culture. Yeah. Kita kan, gua perenggan dah. Dua perenggan je. You nak buat latar belakang ke apa semua tak kisah. Okay. Lepas tu, apa fokus dia? Yang tadi tu. Apa cabaran, mengapa ia cabaran, apa punca, buatlah dia punya, tulang-tulang ikan tu boleh buat. Ya. Shikawa tu, nak buat peta minda pun boleh, nak buat EERC pun boleh. Ha? Dan masukkan juga apa tu tadi tu cabaran yang pernah nak selesaikan tu, dia punya tujuan tu, tujuan kajian, tujuan kajian saya nak menambah baik amalan saya dalam konteks apa, menggunakan apa, soalan kajian bagaimana saya menambah baik amalan saya menggunakan apa. Alright, lepas tu metodologi ataupun kaedah. Lepas tu kaedah ni sangat detail lah, ni lesson plan kat sini ya. Model kat situ. Lepas tu dapatan, saya pergi satu-satu ya, lepas tu implikasi. Konteks, you terangkan dengan jelas ya, tentang situasi di mana you berada. Bermula daripada subjek you. Kalau you subjek pendidikan khas, you cerita tentang subjek pendidikan khas tu. Lepas tu you keluar sikit lagi. Tentang kelas, tentang ibu bapa, macam mana kelas, you terangkan ke ni kelas macam mana, kelas budak pandai ke, budak kelas sains ke, budak pemulihan ke, kelas apa. Lepas tu sekolah pula macam mana, ni sekolah bandar ke sekolah apa, supaya you cerita detail enough supaya orang faham situasi di mana cikgu berada dengan jelas. Dua perenggan, okay. Supaya orang nampak, ini situasi sekolah cikgu. Ini situasi kelas cikgu. Ini murid cikgu. Ini masalah cikgu. Tepi sungai ke, dekat bandar ke, orang asli ke, supaya nanti dia faham. Oh, patutlah. Oh, patutlah. Okay. Apa kemudahan yang ada, apa kesukaran, apa isu. Cerita kat sini. Kalau PIBG dia macam mana, ya? Very good ke. Itu yang pertama, dua perenggan. Lepas tu, tadi tu yang cikgu tulis tu. Budak tak bermotivasi sekolah, kelas budak ujung tak bermotivasi. Benda lah tu. Saya punya murid, dia sampai tulis, how this idea originate,
dia punya conteng-conteng masa ketika mesti dia mula-mula nak buat inovasi tu, intervensi dia tu. Dia conteng-conteng tu, dia ambil gambar. Lepas tu dia cerita macam mana idea ni berkembang. Jadi saya boleh membayangkan apa perubahan pemikiran yang berlaku. Begitu punya menarik . Dia nak cerita macam mana the idea come about dengan dia buat dia punya intervensi, punya inovasi tu . Alright. Jadi kita boleh gunakan, ada orang guna kaedah 5Y. Saya nak share tentang 5Y ni. Ini satu teknik . How dia panggil root cause analysis, mencari punca masalah. Ketika saya buat coaching . Saya bawa saya punya SIC, saya nak train cikgu SIC saya buat coaching. Saya tunjuk, saya modelkan macam mana saya buat coaching. Kami melihat cikgu mengajar. Ini juga cikgu boleh buat . Mungkin sekarang ni MLT . Guru-guru panitia, you boleh sit in dengan cikgu, mungkin buat lesson study . Duduk kat belakang tu, tengok cikgu mengajar. Saya ceritakan perkongsian saya buat kaedah the 5Y. Lepas satu jam, cikgu tu, saya ingat cikgu sains, dia sedang mengajar siratan makanan. Lepas satu jam, saya duduk dengan cikgu tu, bersama saya punya SIC, saya tunjukkan bagaimana saya buat kaedah 5Y. Saya pun tengok lembaran kerja. Saya beritahu cikgu, oh cikgu buat lembaran kerja ni, cikgu suruh tulis lukis siratan makanan ni. Saya tengok cikgu, lebih separuh ni tak boleh lukis lah cikgu. Kenapa ? Saya tanya, kenapa budak tak boleh lukis? Kenapa sehampir separuh murid tak boleh lukis siratan makanan? Lepas tu cikgu terjawab, doktor, diorang ni tak faham food chain lah doktor. Dia tak faham rantai makanan. Dia cakap dengan saya. Lepas tu saya tanya lagi, mengapa budak tak faham rantaian makanan? Oh doktor, dia kata, budak ni dia tak boleh lah doktor nak associate class of animals dengan makanan. Dia kata class and dia tak tahu, macam contoh rabbit tu makan daun. Dia tak boleh associate animal and class of animals tu lah and dengan makanan tu. Saya kata, kenapa? Kenapa dia tak boleh associate? Dia ni class animals pun dia tak faham. Kenapa dia tak faham class of animals? Doktor, dia kata dekat sini animals pun dia tak tahu, doktor. Lepas tu saya tanya, kenapa dia orang tak tahu animals? Saya pendekkan cerita . Doktor, dekat sini saya ajar pagi, petang dia lupa, doktor. Saya cakap, apa dia orang di sini lupa? Di sini dia kata memang, dia kata anak-anak sini memang macam tu lah dia orang kata. Dia lupa lah. Lepas tu saya tanya cikgu, apa kaedah yang memorization yang cikgu guna selalu? Cikgu guna kaedah apa yang untuk bantu dia orang memorize? Oh, saya guna ni. Apa kaedah yang cikgu guna? Saya tanya. Sebab bila kita buat coaching ni, kita probing, kita tanya. Kita kata, you sepatut ngajar gini, kita tak. Kita tanya. Apa pendekatan yang cikgu guna? Oh, saya guna mnemonic, saya kata. Ada lagi tak, saya tanya? Ada tak lagi kaedah? Saya tahu mnemonic ya, doktor? Nampak? Jadi dekat situ coaching kita dah nampak dah. Yang mungkin kena buat kajian tindakan how to help students memorization, memorize. Sebenarnya teknik memorization ni ada banyak tu, saya katakan dia. The way we teach is the way student learn. The way we teach is the way student learn. Even cara nak hafal pun you kena ajar. Contohlah kalau nak memorize kan macam kita nak memorize Quran lah. Saya tengok anak saya dulu masa nak masuk tahfiz kan. Dia suruh hafal 1, 2, 3 ayat macam tu. Sekarang ni 3 page dia boleh hafal. Maksudnya adalah teknik nak menghafal tu pun ada teknik, bukan main sembarang. Ada teknik, dia ada cara dia. Saya kata, jadi kita kalau macam tu senang lah. Okay, saya bagi ni 10 planet ni, besok saya nak tanya siapa tak hafal berita bangku. Oh, senang lah macam tu di cikgu. Kan? Jadi kita dah detect dekat situ. Cikgu tu tahu satu teknik je. Saya kata benar tak teknik bizarre association? Tak tahulah doktor. Nampak? Maknanya dia setakat itu saja ilmunya. So saya kata, jadi kita, saya minta lah cikgu buat kajian tindakan lah tentang macam mana nak menggunakan memorization teknik. Okay, itu satu cara lah. Kita zoom sampai jumpa apa punca masalah. Biasanya dia akan balik kepada kita. Itu kita kata tu, kita dalam action research ni, kita muhasabah.
kita muhasabah diri dengan melihat balik apa. That's why tu, video tu sangat penting. Ya, video tu sangat penting. Sekarang ni nak rakam sangat mudah. Tak perlu alat besar-besar lah. Tapi pastikan dalam kajian tindakan ni mesti ada juga literature review dalam setiap bahagian. Kalau untuk Masters and PhD, kita kena buat satu bahagian betul, satu chapter betul yang dia tak benarkan. Masa saya buat PhD dulu, dia tak benarkan. Universiti tak benarkan. Dia kata satu bab tu, memang betul lah. Satu bab tu on literature review, dekat sinilah kita akan menjadi pakar bila kita buat literature review. Bila kita membaca research itu, itu yang menjadikan kita pakar dalam bidang itu. Kalau kita dah baca, kita dah tulis 90 muka surat tentang pembelajaran inquiry, definitely kita akan menjadi pakar tentang pembelajaran inquiry. Saya dalam PC saya dah tulis berapa banyak muka surat tentang kajian tindakan, tentang model-model kajian tindakan. Definitely saya akan menjadi pakar. InsyaAllah saya akan jadi pakar dalam kajian tindakan. Ini semua punca daripada pembacaan tadi. Literature review ni lah yang akan meningkatkan ilmu kita. Okay. Lepas tu dalam bahagian metodologi, ada orang nak tulis kaedah, ada orang nak tulis metodologi. Dalam bahagian metodologi ni, yang bahagian pertama tu cikgu tuliskan, tunjukkan apa model kajian tindakan yang cikgu nak gunakan. Nak guna McNeil ke, nak guna Johnson ke, nak guna Somek ke, buatlah bacaan sikit. Sekarang senang cikgu, zaman dulu saya kena pergi library lah. Dulu mana ada Google-Google ni masa saya buat PhD, ya Allah saya kata. Sekarang ni mudah sangat . Nak tanya literature review tu nak letak kat mana? Dalam abstrak tak payah. Yeah? Dalam pengenalan masuk, dalam bahagian kedua tak masalah kan? Fokus. Dalam fokus masuk, dalam kaedah masuk, dalam finding masuk, dalam implikasi masuk. 5 tu semua kena ada literature review. Lagi banyak literature review, lagi berkualiti you punya paper. Lagi pakar you jadi nanti. Okay? Alright. Dah tulis model, cerita macam mana nak buat resepi rendang tadi. Mula daripada potong bawang tu sebab saya suka tengok YouTube. Kalau kita tulis, kan, potong bawang. Tapi dekat YouTube dia nampak potong tu melintang macam ni. Kalau kata potong bawang melintang, tak nampak. Dalam YouTube potong gini. Itu sebab saya suka yang Cik Nong tu. Cik Nong. Tengok, batu tu apa tu? Sugu. Sugu, cuba tengok Sugu. Itu pasal 1 million follower dia. Masa dia buat tu dalam dapur dia bersih, dia potong tu ya, kawan-kawan potong macam ni ya, letak tepi kata dia. Lepas itu blend ya, jadi kita nampak dia blend tu macam mana, lepas tu dia tumis, tunggu warna macam ni perang, tengok dah nampak dia naik minyak. Oh, tak faham naik minyak macam mana, nampak dah naik minyak ya dia kata. Lepas tu masuk, baru masuk sotong, lepas tu kita nak tengok, jadi macam ni. Jadi jelas cikgu. Kita boleh buat resepi tu, insyaAllah boleh jadi ya. Jadi kalau dalam kita punya punya method ni untuk kita cikgu, kita buatlah dia punya lesson plan. Lesson plan dia duduk kat sini. Jadi lesson plan ni macam resepi tadilah. Detail enough, ada resepi pendek, ada resepi panjang. You nak cari resepi mana? Kan? Dia ada lain, ada resepi rendang pakai noza, ada pakai kuali, dia lain. So, you tulis dengan detail supaya dalam kepala otak kita, orang boleh tak tiru ni. Kita nak orang replicate the study. Itu tujuan dia. Okay, kita terangkan supaya orang faham, supaya orang boleh tiru. Kita nak orang replicate the study. That is the purpose. Sebab kita, dalam hati kita tulis, kita dalam hati kita apa? Kita niat supaya kita dapat mempengaruhi seseorang di luar sana, mengajar juga macam kita buat ni. Itu akan bersemangat kita menulis. Orang faham tak? Orang baca faham tak? Kalau ada pun difficulties when you do the video, you kalau boleh tulis nak pakai kamera jenis apa, terang gambar, you cakapkan model kamera. Ada kamera ni boleh rakam 40 minit, kamera ni boleh rakam 30 minit. Cerita. Kamera ni gambar lagi elok. Kalau gambar, you cerita in detail sampai jenis kamera, sampai
apa nak tekan, apa nak apa semua you kena ceritalah in detail ya. Apa cabaran, cerita. How you mengatasi cabaran itu, cerita. Janganlah cerita kejayaan aja. Apa tips-tips? Jadi nampak di sini dia kata, your description detail for someone else to replicate, ya. Untuk orang tiru. Ini antara model-model yang you boleh guna. Masukkanlah, nampaklah dia akademik. Ini buat kajian tindakan. Tapi tak ada model. Dalam laporan tu, tak ada model. Ceritalah, saya pakai model ni, mula dengan ada pemerhatian, mula dengan pemerhatian. Saya kata dia boleh mula daripada mana-mana pun. Lepas tu kita kita dah rakam video tu, kita mula dengan melihat kita punya pengajaran dekat video. Lepas tu kita buat refleksi. Refleksi ni apa, doktor? Cikgu. Refleksi ni muhasabah diri. Muhasabah. Okay? Lepas tu kita bertindak. Bertindak ni apa? Bertindak ni kita pergi cari proceeding, kita buat literature review, kita buat lesson plan. Lepas lesson plan tu kita evaluate. Macam mana kita evaluate? Kita ambil gambar, kita ambil hasil kerja budak, kita ambil video tadi. Lepas tu kita tengok balik apa yang perlu kita tambah baik and so on. Kita teruskan sampailah kita puas hati. Bila kita nak berhenti ni? Sampai kita rasa shock. Maknanya kita puas hati. Bagus lah kita. Kita tahu. Kita tanya tepuk dada kita. You believe tak? Bila you rasa, wah this is it. Kalau you rasa tak sedap lagi, you pergi lagi second cycle. Orang selalu tanya cikgu. Bila nak buat second cycle tu? Student saya biasa bila dah habis dia orang belajar kan semester 8. Bila nak buat, saya kata nanti posting you sambung cycle 2. Biasa tak kisah. You berhenti. Tahun depan, you mengajar balik. Tahun depan sambung cycle 3. Boleh? Bukan terus menerus. Cycle 1. You boleh pause tak kisah. Semester ni saya berehat dululah. Saya tak mengajar subjek ni. Semester depan saya mengajar pula. Saya sambung cycle 3. Boleh? Ada yang nak guna model SOMAC, boleh juga. Ada yang nak guna ni ya, Alcher ni SOMAC. Ada juga nak guna McKinnon, boleh. Ada juga nak guna Johnson, boleh. Tak kisahlah. Ini yang soalan Adrian tadi, di mana nak buat literature review semua cikgu. Bermula daripada konteks, daripada pergi refleksi, pergi fokus, pergi kaedah, perbincangan, semua ada. Doktor, berilah nombor telefon. Amboi, nak beri nombor telefon. 019-334-1963. Sibuk nak tanya nombor telefon. Wan Nur Amalin. Apa pendekatan terbaik memberi pengajaran berkualiti kepada pelajar yang berbeza-beza? Pelajar bermasalah pendengaran. Oh, ini special education. Dan orang salah 2M. Ini ramai ni. GC-GC. Pendidikan khas. Pergi tanya. Kalau nak tanya, apa tu? Nak tanya tentang action research. Saya pakar dia. Ni macam mana tadi cikgu ada tanya tentang macam mana nak tulis. Apa bentuk, macam mana nak tulis tinjauan literatur ni. Contohlah. Kita nak contoh kita nak guna video kan. Bila kita nak guna video, kena dah ada sikit tinjauan literatur tentang video ni. Contoh, rakaman video dan foto adalah sebahagian daripada data pemerhatian yang merupakan sumber bukti penting dalam menyokong penulisan kajian. Siapa kata? McNeef dengan Wahid tahun 2012. Dia sokong guna video. Jadi wajarlah kita guna video. Adalah sokongan. Ya. Apa-apa kita buat tu kena ada sokongan. Ketika saya buat PhD dulu, biasanya orang buat PhD ni puluh-puluh ribu data. Kan? Sample puluh-puluh ribu nak analisis data. Saya tanya kawan saya kat maktab. Oh dia kata tak banyak doktor, 20 ribu. 20 ribu saya kata sampel. Saya buat PhD seorang aja. Saya berkolaborasi, saya collaborate actually dengan seorang cikgu je. Kan, single case, single site. Tapi bila Viva, mesti dia tanya, kenapa buat seorang? Kenapa buat seorang saja? Kita cikgu, bahasa kita nak untuk orang yang belajar lah, bila Viva ni. Kalau you dapat cari literature review yang boleh support you punya tindakan itu, dah okey lah cikgu. Saya itu, menurut sekian-sekian, menurut, kenapa you guna video? Menurut McNeef,
Dia kata tak, video ni adalah satu sumber yang penting dalam membuat penulisan kajian. Alright. Kalau pula kita nak menggunakan kaedah naratif. Nak menggunakan kaedah naratif. Tulislah SIM 2014 ada kata. Analisis data secara naratif. Terutamanya dalam planning, dalam pelaksanaan. Penan naratif membolehkan penyelidik menceritakan pengalaman mereka. Kenapa kita guna kaedah naratif? SIM kata naratif ini boleh diguna untuk menceritakan pengalaman mereka. Jadi adalah satu justifikasi. Inilah gunanya literature review tu. Dia jadi akademik lah. You kata kajian tindakan ini menyebabkan saya menjadi kritikal. Siapa kata? Jamil kata betul. Guru yang buat kajian tindakan ini memberi sikap yang lebih positif. Jadi bila you rasa you lebih positif, saya lebih positif, lebih kritikal, cari ada tak kajian yang kata betul. Kalau kita buat AR ni kita jadi lebih positif. Betul? Ada? Saya berasa yakin untuk menilai diri saya sendiri, saya rasa bertanggungjawab. Itu kita rasa. Ada tak literature kata? Ada. Jamil kata guru yang buat kajian tindakan ini bersikap kritikal, bertanggungjawab menilai diri sendiri. Ada. Okay. Jadi apa kita cakap tu, kita support sikit dengan literature review lah. Jadi sebenarnya apa tujuannya ni? Di samping kita nak tambah ilmu kita, kita lebih yakin, dan ini juga untuk senang kita nak mempengaruhi orang lain. Bukanlah you je cakap seorang. You ada support. Jadi kan tujuan kita buat kajian ni nak tambah baik amalan kita. Bila kita dah tambah baik amalan kita, jangan lupa cubalah pengaruh orang lain. Cubalah hasut orang lain ngajar macam kita juga. Kita pun dapat pahala, cikgu. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Ini antara data-data yang saya highly recommend ya untuk cikgu-cikgu di luar sana yang nak buat kajian tindakan ya. Tak ada pun sini kata buat soal selidik. Cikgu jangan buat soal selidik, cikgu payah. Cikgu buat soal selidik ni. Jangan buat benda susah-susah, itu yang tak siap tu cikgu. Senang apa, ambil video. Ambil gambar. Senang sekarang dia tak habis kodak. Dia dulu habis kodak. Lepas tu ambil buku catatan satu. Supaya nanti kita tak lupa. Kita tulis apa kita ingat masa-masa kita perhati tu. Lepas kelas tu, apa you punya reflection. Objektif tercapai tak? Kenapa tak tercapai? Kalau tercapai, kenapa? Apa you rasa kekuatan you hari ni? Apa? Kalau tak capai, kenapa tak capai? Kalau you nampak budak tak bertanya, kenapa tak tanya? You rasa you tulislah apa itu. Okay, you rasa budak tak hari ni, you rasa tak puas, kenapa? You tulis kat diary tu. You boleh juga membuat apa ni penelitian ya. Kita juga boleh menilai kita punya modul, kita punya DSKP, kita punya buku teks. Sebenarnya ni kan panduan kita, buku rujukan. Kita boleh tengok apa rujukan cakap. You buat analisis sikit terhadap buku rujukan tu, terhadap buku teks tu. Apa yang dalam buku teks tu menarik, apa yang tak menarik, apa yang perlu tambah baik buku teks tu. Lepas tu markah budak, ujian-ujian yang biasa kita buat tu, carilah ujian satu, ujian dua, ujian tiga, ujian typical. Tengok, ada tak trend? Cari mean dia, cari mean. Mean ni tujuan apa kita cari mean? Mean ni kita nak tengok, wah kan budak mean ni dah meningkat nampaknya. Maknanya tahap penguasaan budak nampaknya semakin baik. Mean dia semakin meningkat. Sebab apa? Bila kita kata dalam refleksi kita, kita kata you rasa teknik ini berjaya. Kan, you rasa budak telah dapat menguasai topik ini. Apa evidence dia? Tengoklah min dah bertambah. Itu saya kata analisis secara deskriptif tu. Kita buat dalam bentuk huraian, dalam bentuk ayat. Minnya bertambah. Kita boleh guna senarai semak. Kita boleh buat kena semak, tengok. Kan, macam mana budak hari ni. Kita tengok budak-budak remedial, kita tengok. Kita tengok pergerakan dia, persoalan dia hari ni, berapa orang bercakap, hari ni tak bercakap. Kita nak buat senarai semak sejenis soalan kita. Kita nak buat senarai semak puji-pujian kita. Kita nak semak questioning, mungkin kita nak tengok dari segi hebat question, low question. Kita nak tengok dari segi wait time. Banyak cikgu tak guna wait time. Itu sebab di Malaysia ni kalau kita tengok
lagi critical thinking, ya. Critical thinking kita, pelajar kita, kita tak dapat tingkatkan critical thinking ni. Kalau tengok research, ya. Itu sebab kalau kita tengok dalam buku ni, Strategi Rasulullah ni, Strategi Rasulullah ni dia berkatakan ada banyak cara, ya. Kita nak meningkatkan pemikiran kritikal, ya. Macam mana Rasulullah meningkatkan pemikiran kritikal sahabat-sahabat, ya. Salah satu cara ialah wait time, ialah berdiam. Lepas you tanya soalan, you berdiam. Cikgu, kalau kita diam 3 saat from the last statement to another statement, according to research, ya, yeah, ini Baginda Rasulullah membuat, according to research, Raw 1977 kata, you wait at least 3 seconds, it will promote critical thinking. Itu kajian, bukan saya kata. So kita cuba kita tengok balik video kita tu. Ada tak wait time? Kadang-kadang soalan tu macam bertubi-tubi soalan. Budak, why you need to pause 3 second at least so that you can digest again. What is the question you want? Supaya student boleh digest. What is the question? Ya. Yeah? Kita boleh tengok, saya guna banyak, ya, Facebook pun boleh, temu bual. Ni antara yang favorite saya, ya. Yeah? Ini saya nak tunjuk, ini saya ambil daripada thesis Dr. Syafiq. Dr. Syafiq menggunakan video, ini cara dia menganalisis video. Cikgu, video ni, kita boleh pause-pause, cikgu. Macam nanti cikgu nak ulang balik saya punya video ni, nanti share saya video ni, saya mungkin nak masukkan dalam YouTube saya juga. Kalau di UK, you tak boleh ambil gambar betul. You kena lukis balik. Saya rasa Malaysia boleh kot. You hitamkan muka student tu, you hitamkan. You nak tengok, contoh you nak tengok dari segi pelibatan pelajar. Di saat-saat berapa you nak ambil, you pause-kan dia. You beritahu. Kalau you nak menunjukkan ada berlaku pelibatan pelajar yang aktif, okay, you tengok kat mana. Ini sebenarnya, dia akan menambahkan kebolehpercayaan because you ada evidence, jelas, you pun faham. Kan? Jadi benda-benda ni detail, you cerita, ni menunjukkan pelibatan pelajar macam mana. Barulah dia nampak akademik. Inilah evident. Evident ni dikatakan evident-evident. Dia akan membantu you punya penulisan refleksi nanti. Okay. Dr. Syafiq tengok ni. Minit ke berapa, minit ke berapa, minit ke berapa dia analyze. Okay. Itu video. Yang ini audio. Ini dua instrumen, cikgu, yang sangat elok kita gunakan bila kita menganalisis diri sendiri. Banyak orang dia tengok, dia bila buat AR, dia tak tengok diri dia, dia tengok budak. Budak tak boleh ni, budak tak boleh ni. Dia kata tujuan kajian ni untuk membantu pelajar menyelesaikan masalah. Cikgu, itu bukan kajian tindakan. Itu memang kerja kita. Kita sekarang ni kajian tindakan untuk menambah baik amalan kita. Kita nak bantu kita. Bukan nak bantu pelajar. Sebab Pastoral Learning kata, kalau kita berkualiti, insyaAllah budak normal akan berjaya. Tu salah worry. Kita sekarang ni nak tambah baik amalan kita dulu. Kalau kita rakam, kita bercakap tu. Macam saya hari ni, saya katalah saya rakam, ya. Saya ambil, saya rakam. Lepas tu saya boleh tengok. Berapa banyak saya tanya soalan tahap tinggi. What if question yang budak merangsang berfikiran. Cikgu, most likely kita tak, kalau kita tak plan lah, macam saya ni, kalau saya tak plan lah soalan tahap tinggi, macam tadi tu. Saya tak plan. Contoh saya tak plan. Cikgu cuba fikirkan satu cabaran yang paling memberi cabaran kepada cikgu. Most likely saya tak akan tanya. Tak dalam slide saya tak akan tanya. Okay. Jadi kita kena rancang soalan tahap ni. Kadang-kadang cikgu kita dalam kelas kita boleh tulis soalan ni. Kemudian kita beri kepada student. Beritahu dia. Student yang tak pernah tanya tu, beritahu dia. Nanti cikgu buat macam ni, you tanya tau soalan ni. Nanti bila budak tu tanya, kan, wah, budak-budak lain, wah, bagus soalan ni, very good question. Soalan tu daripada kita. Kita ini dia panggil planted question pun boleh, eh. Alright. Tengok, berapa kali kita memberi puji-pujian yang menggunakan, yang umum, yang individu, yang menggunakan nama, ya. Berapa kali kita menggunakan idea pelajar dan lain-lain lah. Ini kaedah dia panggil low influence assessment measure. Okay, last kali. Dapatan kajian. Apa dapatan? Dalam dapatan kajian ni cikgu, kalau boleh cikgu letaklah banyak-banyak gambar. Ada orang dia buat refleksi satu je. Refleksi awal, refleksi masa dia dekat fokus dia buat refleksi. Masa finding dia buat satu refleksi.
Okey, macam saya, saya suka buat banyak refleksi. Saya suka gambar refleksi, gambar. Kalau you tengok laporan saya, gambar refleksi, gambar refleksi, gambar refleksi. Banyak refleksi. Refleksi kecil-kecil pun boleh. Ya, tak semestinya satu je. Terpulang, kita buat dia cikgu. Kita kan nak menambah baik amalan kita. Kan? Lepas tu, dan macam mana kita nak convince orang lain. Alright? Dia kata, apa refleksi? Yang penting, first paragraph tu mesti refleksi dululah. Sebelum you tunjuk graf-graf tu semua, you buat refleksi dulu. Ya? Sebab semua, dia kata, kajian tindakan ini, dia melibatkan tindakan. Bila melibatkan tindakan, dia definitely akan ada kesan terhadap tindakan itu. Alright? Tak kira. Saya ada satu student. Dia datang jumpa saya, doktor, I want to change my topic lah doktor. I use dia buat tajuk gamification in teaching fraction. Pengajaran pecahan menggunakan game. Saya nak tukar tajuk doktor. Tak boleh lah. Saya buat tak jadilah. Saya ajar pakai game ni. Tak capai saya punya objektif. Budak bising ni saya tak boleh kawal. Susah. Wah, saya bagi tepuk tangan. Saya kata, bagus. Saya kata, itu dapatan yang cukup bagus. Now you realize, saya kata, kaedah ini tak sesuai untuk kelas yang besar. Berapa orang murid? 40, dia kata. Wah, very good, saya kata. Dia ingat mula-mula nak tukar tajuk. Saya bagi puji pula. Dia kata, bagus. Tahu tak, saya kata, Edison ni nak nyala lampu ni, dia tiga mentor yang ke-3,000 baru menyala. 2,999 kali tak menyala. Saya kata, so, you dah tahu dah, this technique, game ini tak sesuai untuk kelas yang besar. Why not your second cycle? You go to second cycle, saya kata, why not you try for enrichment activity? Dia tak ingat, saya suruh enrichment ke remedial, saya tak ingat. Jadi, the next cycle tu dia bawa budak ke pusat sumber, dia buat untuk enrichment activity. So, dalam refleksi dia mengatakan bahawa teknik game yang dia buat tu, tak sesuai untuk kelas yang besar. Okay, dia sesuai untuk sebagai enrichment activity. Itu satu. Jadi satu problem. Jadi dia modify lagi. Okay. Jadi itu yang kita nak tunjukkan ya dalam finding tu. Alright. So this one dia kata coming new to a new understanding. Bila kita buat tu dapatan tu macam budak haywire, budak jadi tak boleh kawal, itu memberi kefahaman yang baru. Oh, kaedah ni tak boleh guna untuk kelas yang 40 orang. Okay. Dan juga you nyatakan apa dapatan yang tidak terduga. Sepatutnya macam ni. Dapat macam ni. Cerita juga. Okay. Jadi bila orang replicate the study nanti, dia boleh dapat gambaran. Ini contoh saya buat, saya ini ialah kajian tindakan saya tahun 2019. Saya buat PAK21, ya, iaitu AFT Classroom tu. Saya collect data dekat Facebook sebab saya wajibkan student saya follow saya di Facebook, ya. Semua student wajib follow. Kelas saya mengajar tahun tu lah. Ya, kadang-kadang saya tunjuk gambar, saya suruh student saya komen. Begitu juga sekarang di Google Classroom. Saya boleh kutip data bila saya bagi bahan-bahan yang saya mengajar. Lepas tu saya dalam dekat Google Classroom tu, saya suruh student komen. Setiap orang, saya kata, please write one thing you learn today. Nyatakan satu perkara yang you belajar hari ini. You tulis bawah komen. Saya make sure semua pelajar saya tulis. Kita boleh analisis jawapan pelajar itu. Okay, kita boleh analisis dekat Google Classroom pun boleh. Okay, yang ni saya analisis student punya komen dekat Facebook. Ini saya buat circle the guru teknik. Ini saya buat apa ni? Saya buat group work. Ini saya buat quiz straight. Nanti dia akan komen lah. Ini saya tunjuk macam mana saya buat Doraemon box. Ya. Ni tengok saya analisis data. Ni student saya punya komen dekat Facebook tadi. Bawah gambar-gambar tu. Lim Kaisin kata, saya berasa excited mengikuti kelas doktor. Excited satu tema. Shinji Tan. Having a class doctor fun and interesting. Look forward next class. Itu tema yang sama. Fun, interesting, look forward. Itu positif tu. Wendy Tang. Kelas dengan doktor memberi. Ini bukan saya suruh ditulis tau. Di komen budak-budak. Kelas doktor memberi motivasi. Untuk saya ajar asas penyelidikan.
Saya teruja lah, teruja excited tu tema yang sama, mengikuti kelas doktor minggu depan. Ha, semua ni, ini semua yang kira look forward. Mana yang positif? Yuzuru. Dia kata, aktiviti best lah dia kata. Kami enjoy menjalankan aktiviti sampai kami lupa masa berlalu. Wah kan. Saya berasa excited ni, lagi-lagi excited. Di tema yang sama. Saya dah dapat beberapa evidence yang menunjukkan budak excited, seronok. Ha? Jadi saya baca pun, wah bagus kan yang kita buat tadi. Ha, siapa pula ni? Ini nama Cina ni. Aku tak tahu pula tulis Cina ni. Kelas bersama doktor seronok. Ha, kelas 3 jam. Rasa 1 jam. Ayuh kan. Ha, jadi ini data saya kumpul. Jadi kat sini saya kata, boleh tak saya kata, ya saya seronok, budak-budak pun seronok, inilah bukti dia. Saya masukkanlah gambar-gambar daripada Facebook ni, ni masuk dalam laporan saya ni. Saya ambil ni, capture ni, saya masuk dalam laporan. Waktu saya guna gambar foto pula, saya suka, saya ambil gambar, saya terang. Ha, contoh, dalam AFT Classroom ni, saya bawa suruh diorang buat home group. Home group tu dia kena buat nama home group dia sendiri. Dia kena buat, dia kena hias kotak Doraemon dia. Dia orang buat lah. Kan ni. Apa ni? Saya beritahu home group ni untuk meningkatkan kejelekitan. Lepas tu, kumpulan Zootopia melabel kotak Doraemon. Mereka melukis logo kumpulan. Menunjukkan ciri unik kumpulan. Ya. Jadi, saya ceritalah. Ini kan habis semua ikut. Nah, jangan macam ni, ni contoh kan. Lepas tu saya buat pula pemerhatian dan refleksi terus. Ini satu contoh. Saya ambil gambar yang saya ambil tu. Sebenarnya saya tengok video. Kat sini pun ada video. Masa dia orang buat sekolah guru tu, saya ambil video. Lepas tu saya tengok video tu. Okay, lepas tu saya cerita. Okay. Saya kata, sebagai pensyarah saya teruja melihat guru. Guru yang dipilih bersemangat. Yakin membentangkan hasil tugasan. Guru ni, sekolah guru tadi, boleh menjawab soalan yang diajukan oleh rakan mereka. Walau bagaimanapun saya kata, sebagai pensyarah, saya yang bertindak sebagai facilitator perlu memantau. Okay? Apa yang disampaikan? Takut-takut ajaran sesat kan? Walaupun mereka tidak minta bantuan saya, saya tetap mencelah, menambah baik. Ha, saya kerja saya tengok kan dia orang bentang, lepas tu saya pun mencelah-celah. Itulah dia kata guru, saya nak tunjukkan guru sebagai facilitator tu. Supaya nanti bila orang tiru saya punya ni, and then dekat lampiran tu saya ada satu modul kecil. Saya bagi pula resepi macam mana buat circle the guru, macam mana buat jigsaw, macam mana buat quiz-quiz straight ya, untuk panduan. Okay, lepas tu lah sekali implikasi. Oh, nak habis dah ni? Jat, minum jat. Ha, baca dulu. Darlina. Doktor. Kajian tindakan boleh tak dengan membuat program tidak hasilkan BBM atau bahan maujud? Contoh, program meningkatkan kehadiran. Masya Allah, boleh. Tadi ingat tak saya cerita tentang program SISC? Itu program. Program Malaysia, KPM untuk sekolah-sekolah atau guru-guru yang mengajar kelas hujung. Ya, ada performing school. Itu program SIC. Jadi saya cerita tentang program. Jadi saya ceritakan program lah. Kalau tadi kita cerita tentang lesson plan, ya ini saya tunjuk program. Jadi program ni kita nak, mungkin you sebagai PPD, mungkin you sebagai pengetua, nanti ada seminar untuk pengetua. Saya tak tahu ada ke seminar untuk pengetua-pengetua, ada kan? Untuk pengetua-pengetua. Jadi kat situlah you mempengaruhi pula pengetua-pengetua sekolah lain supaya ambil you punya program ni ABC. Kita cikgu tak boleh kedekut. Kita pula buat program tu bagus, kita tak bagi pula orang. Itu macam mana tu? Kita kalau ada benda bagus, cepat-cepat kita nak bagi tahu orang. Cepat-cepat kita buat bentuk action research, cepat-cepat suruh PPD buat seminar. Cepat-cepat nak kongsi ni, nak bagi tahu sekolah lain ni. Takkan nak telefon. You tahu tak, I buat macam ni lah program ni. Tunjuk pula gelang kan. You pergi cakap pula, apa ni? You tahu tak, I buat program ni lah bagus tu. Macam mana? Bila you bentang, oh, you tunjuk data-data, itulah baru you nak terpengaruh. Macam saya ni nak mempengaruh you all buat kajian tindakan. Ini kan senang ke? Mari nak prepare bahan ni kan? Jadi bukanlah implikasi ni sampai nak mengubah dasar. Yang penting kita nak mengubah kita punya pemikiran.
kita nak mengubah kita punya worldview. Kita bila kita buat AR, definitely you punya thinking worldview you akan berubah. Alright? You akan lihat benda tu. Macam mana dia affected the ways in which you look at your teaching, your student, your school, ya? Yeah? Apa kesan ni kepada diri? Kalau saya dalam Viva lah budak-budak saya masa present AR dia, so semester 8 kan. Saya soalan favorite saya akan tanya. Apakah impak penyelidikan ini kepada anda sebagai peneliti? What are the new knowledge that you gain from this research? How this research has impact, has affected your thinking? Ini soalan saya akan bagi. Okay? Saya nak tengok how this research has impacted on the way you look at your teaching today, saya tanya. Ini soalan-soalan power, soalan-soalan maut, budak-budak takut. Saya tu malah jadi penilai tu, lagi markah rendah. Boleh jawab soalan saya. Saya macam tu soalan saya. Alright? So what is next? So you bagi tips sikit lah. Apa penambahan baik yang orang yang nak replicate study, apa cadangan for the next research. You berikan sikit lah tips untuk orang yang nak replicate your study. Alright? Okay, jadi mungkin saya harap apa yang saya beri pada hari ini, okay, I'm sure all of you have heard, dah belajar apa teknik menulis kajian tindakan sebelum ini. Okay, ini anggaplah ini satu nilai tambah, value added, supaya lebih enrich lagi, ya, tambah baik lagi. Okay, jangan lupa buat jugalah dalam kajian tindakan untuk keboleh percayaan. Kita gunakan beberapa kaedah cara kutip data. Jadi kata tadi, ambil video, ada gambar, ada lembaran kerja. Jadi dia ambil pelbagai cara supaya untuk tambahkan kemudian percayaan. Satu lagi untuk keseluaran, kita gunakan penulisan yang very detail. Orang boleh follow. Ya? Nah, itu untuk dia punya validity lah. Alright? Saya nak kongsi lah ya. Ini anak murid saya, Dr. Syafiq ya. Dia dah graduate ya. Ni buat action research for PhD level. Bukan action research ni untuk classroom saja. Boleh buat untuk PhD juga. Alright? Ni saya nak tunjuk dia punya abstract. Tadi saya tunjuk satu jenis abstract. Saya tunjuk kepada abstract. Saya pun terkejut first time saya tengok abstract bentuk cerita. Okay, Dr. Syafiq ni student saya yang lepas belajar terus pergi sambung belajar ya. Dia kata, as Alice's adventure in Wonderland, the classic tale of a girl who disappears down a rabbit hole to a fantastic place full of bizarre adventures, that is how I situated myself in this unique piece of writing. As a novice teacher, I'm getting curiouser and curiouser about my own pedagogical practices. Therefore, I have decided to put myself forward in a dual role of a teacher researcher to study how can I improve my own pedagogical practices in implementing the teaching of inquiry in high performing primary schools in Malaysia. Itu PhD dia, ya. Macam mana dia sebagai cikgu baru nak menambah baik amalan dia ya dalam melaksanakan pembelajaran inquiry di sekolah-sekolah berpencapaian tinggi di Malaysia. Itu level PhD lah. Yang ni boleh selesai ke 2 minggu? Boleh selesai ke 3 bulan? Tak boleh. Ini level PhD. Itu saya kata tadi, kalau you pergi bawa cara nak ajar pecahan menggunakan kaedah ABC, you pergi buat master, benda yang you boleh selesai 1 minggu, kena reject lah cikgu, ya. Tengok ni yang saya kata tadi, saya bentang. Ni saya mempengaruhi antarabangsa. Saya pula cuba bawa program Malaysia mempengaruhi negara lain. Ni saya buat ni juga, saya buat ke Turki. Okay. Ni saya bentang action research. Saya semua bentang action research. Ketika saya bentang di International Conference of Action Research Education, keynote speakernya Bridget Somek dan Jean McNiff. Bridget Somek datang jumpa saya. Dia kata dia sangat tertarik, dia kata dengan cerita saya. Sebab dia kata banyak, kenapa dia kata orang dekat International Conference of Action Research tapi bentang kajian tinjauan, bukan bentang AR.
dia berkata pada saya, hanya paper saya saja yang betul-betul dia kata menepati research. Ya. Jadi saya pun teruja lah bila dapat ya, recognition from a, such a renowned scholar dalam action research. Ya. Okay. Okay, jadi sekarang kita nak buka soalan. Silakan. Terima kasih banyak doktor. Jadi saya buka kepada sekiranya ada peserta yang ingin mengajukan soalan, boleh interak terus dengan doktor. Sila. Saya mohon buka kamera. Ya, betul. Buka kamera dulu. Ini pengoreh ni pengeras. Saya minta juga pergi ke YouTube ya, Dr. Zailah channel. Mohon subscribe ya. Hari ni saya nak tengok ada pertambahan 80 subscribers ya. Jangan lupa pergi ke page saya Dr. Zailah dan follow, like dan follow. Okey, silakan buka kamera. Saya sekarang ni saya nak dengar pula suara-suara orang Rompin. InsyaAllah mungkin nanti saya nak datang Rompin lah, saya dengar ada di udang sedap. Dia alu-alukan udang doktor, udang galah. Udang galah doktor, insyaAllah. Oh, lama sedapnya. Allahu akbar. InsyaAllah, insyaAllah. Boleh. Okey, peserta, guru-guru kalau ada persoalan. Thank you doktor. Okey. Saya Cikgu Adrian. Nak tanya kalau macam kajian tindakan saya tu saya masukkan sekali perbandingan gambar sebelum dan selepas, boleh tak doktor? Mari mengukuhkan lagi saya punya kajian tindakan. Ya. Yeah. Kajian gambar-gambar ni ya penting untuk meyakinkan kita. If you feel that pictures you nak, sebenarnya kita nak puaskan hati kita ni, kita nak memahamkan kita, you see, wow, this is before kan, you have seen pictures kan. Tapi it has to be genuine lah, betul-betul ya, betul-betul gambar ni mungkin sebelum tu memang you ada gambar tu ke macam mana? Sebelum tu memang you dah ada gambar tu lah. You memang dah ambil lah ada gambar tu. Ada. Jangan dilakonkan pula. Kan? Kalau betul-betul gambar tu ada, genuine, why not? It is good. Just to share. Kan? Boleh? Boleh, tak ada masalah. Okay. Cuma yang saya tak nak, gunakan pre-test, post-test. Sebab nanti dia dah dimirip, mengelirukan. Itu dah jadi istilah kajian eksperimen. Kalau boleh cikgu, kalau dulu dah buat tak apa, yang the future ni tak payah buat je ujian satu, ujian dua, ujian diagnostik, ujian biasa-biasa. Kita kat sekolah mana ada pakai pretest cikgu? Benda ni yang kita amalan harian kita, jangan kita tukar pula jadi pretest, jadi macam benda pelik. Kan? Biar orang universiti buat yang tu. Itu kajian biasa, konvensional. Kita buat saja yang biasa-biasa. Gambar-gambar boleh? Okey. Lain? Ada lagi persoalan, boleh tanya, interak terus dengan doktor hari ni. Kita bertuah hari ni dapat terus berinteraksi dengan doktor. Okey, Cikgu Zahia katanya. Assalamualaikum doktor. Hai. Saya Zahia Zahia. Saya nak tanya sikit pasal analysis of audio recording tu. Let's say kalau saya nak analyze on how the students perform in their speaking task, do I have to transcribe each and every word they say? Ke macam mana? Tak payah cikgu transcribe. Letihlah kita. Macam mana, how do I use the analysis of audio recording tu? Macam saya tunjuk tadi, contoh yang saya pernah buat yang saya pernah analyze audio. Contoh saya nak tengok wait time tadi kan? Katalah saya nak tengok wait time. Saya ambil jam randik, bila saya tanya soalan tu, last statement saya tekan. Lepas tu saya tengok berapa lama saya diam. Rupanya saya tengok satu saat je saya diam. Saya tak menepati wait time yang dianjurkan oleh research. Ataupun saya dengar. Lepas tu saya rewind balik. Kalau you nak tengok budak punya speaking, probably you ada senarai semak. Apa ciri-ciri public speaking yang bagus? Public speaking kan cikgu? Public speaking kan? Speaking 2 minutes. Muat punya speaking. Okay, muat punya speaking. Okay, definitely you ada dia punya senarai semak kan? Kalau 2 minit ni, apa yang perlu ada? Contoh intonation. Dia punya vocabulary. Dia punya sebutan. Adalah ciri-ciri dia kan? Lepas tu you dengar lah. You dengar budak tu, you tick. Kalau katakan 1, 2, 3, 4, 5.
katalah dia punya intonasi tu dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu you take rubrik. You dengar tu budak ni bolehlah. Bagus, 5. Bagus, sangat bagus, 5. Dari segi vocabulary dia kita tengok, ulang lagi sekali. Ni fokus kepada vocabulary. Okay, vocabulary, oh dapat bagus ni, ada 3, 4 ni soal vocabulary bagus. Okay, kita bagi 4. Okay, jadi kita menilai tu ikut rubrik yang kita buat tu. Sorang-sorang lah, cikgu ada berapa murid? 50? 53. So, you buatlah. 50 kali dengar lah. Yang you nak buat transcribe tu nak buat apa? No, that data should be included dalam dia punya tu lah. Yang I take tu, dia should be included lah. Itulah you analysis. That is my analysis. Jadi tak payah pula you pergi tulis pula apa benda dia bercakap tu nak buat apa. Kita nak tengok dia punya keupayaan bercakap tu kan. You kena dulu sebagai cikgu, you dah tahu dah apa ciri-cirinya good speaking tadi. Macam saya nak menganalisis audio tadi tentang soalan kebat tadi. Kita nak buat tentang kebat. Kita kan rakam. Kita tengok pendengar kita buat apa tu? Dalam semak kita, kita buat soalan kebat tahap tinggi, tahap rendah. Kita bagi dua ni. Tahap tinggi, soalan rendah. Lepas tu kita dengar. Itu satu soalan kebat. Okey, tetik. Itu soalan kita dengar video, ada soalan soalan fakta satu. Soalan fakta lagi satu. Oh, dalam 30 minit ni saya tanya tiga soalan fakta, satu soalan. Hebat. Kita boleh dengar kan? Rewind pula lagi sekali. Kita tengok pula wait time pula. Dari segi wait time. Kita kira. Wait time ni soalan pertama 0.2 saat. Satu saat. Patutlah budak tak berfikir. Kita tak guna wait time pun. Kita masa belajar kemahiran macro teaching dulu je buat wait time. Pergi sekolah lupa dah semua. Kan? Kita buatlah. Macam itulah analisis. Maksudnya doktor. Maksudnya doktor, kalau saya plan nak buat because we are looking at low frequency and low frequency vocab, so saya tick lah setiap kali dia cakap low frequency. Kalau you kira bagus tu, kalau bagus tu dia perlu buat berapa vocabulary? Contoh dalam 2 minit tu ada 5, 5 tu bagus. Kurang bagus 3. Kalau tak bagus tu vocabulary yang apa tu yang kira yang ada vocabulary yang canggih lah sikit kan? Less than 3. You yang tetapkan dia punya senarai semak tu. Okay. Alright, thank you. Alright. Okay lagi? Ni bukan senang ni, saya nak layan soalan-soalan ni. Bagilah soalan-soalan yang mencabar sikit. Lagi? Okay, guru besar, guru-guru semua boleh interact terus dengan doktor. Untuk semua peserta, kita dah paparkan kehadiran di ruangan chat tu. Jadi bolehlah klik di ruangan chat itu kehadiran. Nanti boleh scan tu. Apa ni, PPD akan juga masukkan kehadiran tuan-puan dalam SPL. Bila SPL dah dalam keadaan okey. Sebab sekarang ni SPL ada masalah sikit teknikal. Jadi kita akan masukkan kehadiran tuan-puan dalam SPL KPM insyaAllah. Kalau siapa yang terlepas boleh PM terus kepada Puan Noh, penyelaras kita insyaAllah. Okey, cikgu-cikgu ada lagi persoalan? Bukan senang nak secara live dengan doktor ni. Untuk pertama doktor, YouTube kita ramai juga. Saya nampak view di sini. Daripada mana tadi saya nampak? Ada daripada Perak pun ada doktor. Perak, Melaka. Beri tepukan kepada doktor. Perak Melaka ni. Allahuakbar, ramai yang menonton. Ada soalan tak dekat YouTube? Saya pun tak jumpa kat YouTube. Ada link bagi share kat saya. Diorang ni tak bagi link lah YouTube diorang ni. Setakat ni tak ada lagi. Cuma berapa orang di YouTube sekarang? Berapa sekarang? 180 doktor. Okay, very good. Alhamdulillah. Ya. Yeah. Ramai yang hanya ucap tahniah je doktor. Ada soalan tak kat situ? Setakat ni tak ada doktor. Saya nampak tak ada lagi soalan. Macam faham sangat je ni. Itulah tu. Peserta macam mana? Dalam GM kita ni, Google Meet kita, faham ke? Ke tak faham apa yang dia orang tak faham ni? Macam ni. Zainal
Zamri dia kata, thank you admin, doktor faham kata dia. Aduh, alhamdulillah ya. Jadi lepas ni tak ada lagi ya, pre-test lah, post-test lah, nak transcribe lah, nak buat ni semua ni transcribe tu saya tahu tu sebab dia buat kat banyak ya yang kualitatif punya, yang universiti punya banyak kena transcribe. Saya punya PhD walaupun saya buat audio ni, audio, rakaman audio, tak ada satu yang saya transcribe pun. Ya, sebab saya dah sediakan saudara saya, mak saya. Saya tengok PhD saya, saya gundal je. Kan gundal batang mancis tu. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Saya buat macam tu je. Kan? Ha. Sebab AR ni, kan malu pula nak cakap kan, apalah PhD buat gundalan. Ya, saya tak ada t-test ke apa benda ke, statistik tak ada. Saya punya semua pakai calculator, pakai gundal, pakai jam. Tu je. Sebab saya menganalisis pengajaran cikgu kan. Saya sebagai rakan kritikal. Ini doktor, apa ketua PPD kami, Cik Ahmad Zamri, dia ingin salam dengan lafaz assalamualaikum pada doktor sebab dia tak dapat sama kita doktor pada pagi ni sebab dia ada pemantauan di Pulau Tioman doktor. Pulau Tioman. Wah, best ya. Kalau doktor datang ke Rompi, kita bawa ke Tioman lah, insyaAllah. Yelah tu, janji. Boleh doktor, insyaAllah. Kita live daripada Tioman pula. InsyaAllah. Itu anak buah doktor tu, Cikgu Kati kata terbaik doktor, banyak lagi lah dalam chat tu saya tengok tu. Dia kata terbaik. Ini salah satu saya punya kira, saya punya anak murid ya, yang telah banyak berjaya. Saya tengok bawa inovasi banyak pertandingan-pertandingan, award-award yang saya telah berjaya lah, inspire dia. Dia dah habis punya master. Semua dia kata nak cepat ni, nak follow doktor dia kata. Ya. Dia dah dalam proses nak buat PhD pula. Ya. Ni yang kita nak lah. Kaca macam ni lah kita nak ya. Supaya yang penting macam mana kita nak inspire and motivate ya, kita punya anak-anak buah, kawan-kawan ni, kita mempengaruhi. Kalau kita sibuk buat AR je tu, ada masa nak cakap-cakap pasal orang ni ya. Jangan kita umpat-umpat anak murid kita ni lubuk pahala kita cikgu ya. Dan kita kata-kata, cari jalan macam mana nak bagi puji-pujian ya. Saya memang pantang lah ya. Saya memang pantang kalau kita mengata-ngata anak murid kan. Macam mana supaya kita mengajar ni, macam kalau ikut Nabi mengajar, bila Nabi mengajar ni setiap orang yang mendengar tu seolah-olah dia kata yelah pelajar yang Nabi beri perhatian tu. Dia perasan macam kita ni beri perhatian kepada semua. Kan, kadang-kadang kita kata budak tak nak ambil berat pasal budak tak nak dengar cakap kita banyak. Kata doktor macam mana cik, doktor, budak-budak tak nak dengar. Ya. Cikgu, kadang-kadang budak tak nak dengar cakap kita ni cikgu. Kadang-kadang sejauh mana kita pula we ambil berat tentang persoalan-persoalan mereka. Kadang-kadang kita 40 orang kita terlepas pandang cikgu. Okay? Jadi kita kena tunjuk kita ambil berat supaya mereka juga ambil berat ya tentang apa yang kita katakan. So it is like that. Kalau kita macam mengata ya, diorang pun akan mengata kita juga. So kita kena bagi positive vibes ya. Jangan kita nak marah-marah kan. Lihatlah kelemahan pelajar tu dengan kasih sayang. Cikgu, kalau kita marah-marah itu akan menjadi racun cikgu pada kita punya student ya. Tak payah ya. Lagi mereka lemah, lagi mereka perlukan kita. Lagi kita kena buat kajian tindakan. How can we improve? How can we motivate them? How can we inspire them? Jadikan rasa empathy. Kalau mereka misalnya kita buat kelas, dia orang tak datang, you need to ada rasa empathy. How can make them participate? Mereka tak memberikan maklum balas, mereka tak beri apa, mereka tak respon. How can we make them respond? Take rasa empathy tu, make sure kita bertanggungjawab. How can we? Jadi apa kita buat lagi? Apa lagi yang saya boleh buat? Bukan, sepatut ni kena macam ni, sepatut ibu bapa macam ni, sepatut PPD kena macam ni, tak boleh. Buang, delete sepatut tu. Okay, how can we change? Apa lagi yang perlu saya buat ni? Macam mana saya nak buat ni supaya budak berfikir ni? Macam mana budak, supaya budak respon kat saya ni? Jadi kita ambil itu sebagai kita punya responsibility. Don't bagi pula kepada orang lain untuk fikir. No. Kita bertanggungjawab ya kepada atas murid kita. Ini adalah amanah untuk kita lah. Okay, saya sudahi dengan, kalau dengan tak ada masalah lagi, saya sudahi dengan, saya minta mohon maaf sekiranya terdapat kekhilafan di sepanjang saya berkongsi. Saya sudahi dengan, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah balik kepada pengurusi. Waalaikumsalam. Macam ni sekali, bagi round applause sekali. Round applause.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Dr. Hajar Zailah binti Zainuddin, pencerah cemerlang IPG Kampus Raja Melewang. Jadi saya ingin sekali lagi mewawarkan kepada semua guru-guru peserta, kita just type je Dr. Zailah di YouTube. Nanti kita akan dapat lihat yang terkini ya, 40 strategi pendidikan Rasulullah dalam YouTube beliau. Sekarang tengah hangat 10K view. Allah buat subscribe 10K. Hebat doktor. Jadi sekali lagi terima kasih kepada Dr. Hajar Zailah kerana sudi berkongsi tentang kajian tindakan. Tadi yang saya tertarik bila doktor cakap menambah baik dalam amalan. Jadi para peserta sekalian, kita cubalah ya buat kajian tindakan dan insya-Allah kita akan bertemu bersemuka. Kalau diberi kesempatan lah, kalau diizinkan, kita akan hujung bulan Mei selepas raya kalau tak silap Ustaz. Selepas raya kita akan bersemuka kalau doktor berkelapangan datang ke Rompin. Kita sediakan udang galah. Allah. Wow. InsyaAllah. Jangan buat janji palsu ni. Doktor, kita minta KPDD kita insyaAllah. Kita akan mewawarkan pada KPDD kita insyaAllah nanti. Jadi sekali lagi kami bagi pihak PBD Rompin mengucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak kepada doktor kerana sudi pada hari ini berkongsi tentang kajian tindakan. Banyak sekali ilmu, insyaAllah siapa yang nak PM doktor, saya pun dah kongsi tadi di ruangan chatting tadi, 019-334-1963. Saya ulang, 019-334-1963 itu nombor handphone doktor. Jadi kita bolehlah bertanya bagaimana kita nak buat kajian tindakan ya. Jadi insyaAllah kita akan bertemu pada bulan Mei, itu pembentangan doktor. Nanti doktor tengoklah macam mana guru-guru dari daerah Rompin ini buat pembentangan doktor. Jadi kalau doktor berkelapangan lagi cantiklah, kita terus sediakan homestay ke apa ke doktor nak, insyaAllah kita cuba untuk doktor buat keluarga ke Rompin ni. Ke Tioman saya tak pasti doktor, sebab takut nanti tiba-tiba ferry dia blok balik lah. Tapi kalau boleh insyaAllah tak ada masalah, cuaca baik boleh je. Oh, Rompin ni yang nak pergi Pulau Tioman tu ya? Ya, oh, doktor. Oh, ni Rompin. Ya, Allah, saya ni geografi memang out sikit. Oh, gitu. Oh, nak pergi Pulau Tioman kena pergi Rompin dulu eh? Ya, doktor. Betul. Oh, ya ke? Oh, macam tu. Alamak. Sebab pastikan jangan Rompin pergi Sembilan, Rompin Pahang. Dia lain eh? Lain, ada. Masya Allah, saya memang geografi ni out. Memang saya. Rompin Pahang, ada Rompin Negeri Sembilan, doktor. Oh, iya ke? Ada, doktor, ada. Ya, ilah Allah. Okey, baiklah. Jadi, insyaAllah, sekali lagi ucapan tahniah dan terima kasih kepada doktor kerana sudi menjadi tetamu khas kita dalam kajian tindakan. Ya, banyak sekali perkongsian yang kita dapat pada hari ini, insyaAllah. Jadi pada semua peserta, guru besar, untuk pentaman doktor, ada guru besar doktor dalam ni, ramai yang guru besar, pengetua dan juga guru-guru, pemulihan pun ada pemulihan ramai ya yang dalam grup kita pada pagi ni lah, insyaAllah. Jadi saya akhiri dengan lafaz yang mulia, segala yang baik itu datang daripada Allah SWT dan segala kelemahan daripada diri saya. Saya akhiri dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum itu, minta semua buka dulu, kita nak ambil gambar sekali dengan doktor ni. Bukan senang nak ambil gambar dengan doktor di alamannya. Ya, saya pun lupa nak ambil gambar. Jom kita ambil gambar. Semua buka. Ya, okey. Alhamdulillah. Terima kasih, cikgu. Kita nak ambil gambar ni. Sekejap. Face mask buka kalau yang tu kita nak tengok gambar cikgu. Sekejap, Raffi boleh? Baik, gambar kawan. Sekejap, 1, 2, okey. Terima kasih Raffi, ambil gambar. 1, 2, okey, freestyle macam ni doktor tadi? Apa je? Wow. Okey, kita 1, 2, 3. Okey, terima kasih cikgu. Terima kasih sekali lagi doktor. InsyaAllah kita akan berjumpa bersemuka. Tepuk round sekali. Okey, terima kasih semua. Sekian. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.